Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi tak ada masa lagi lebih kurang 20 minit. Okay, macam aku tu sebenarnya dah bersedia ni. Okay, dengan apa, tak sabar nak berkongsi ya. Kongsi antara kita semua dulu. Okay, dan semua ada juga lah ini yang dah tu bersama kita pada petang ni. Okay, baiklah, saya ingat kita dah boleh mulailah ya, pertemuan kita untuk webinar penyediaan tajuk projek kejutan awam berasaskan IR4BO. Jadi sebelum tu, mari sama-sama kita buka dulu pertemuan kita pada petang ini dengan bacaan atau membuka Al-Fatihah. Tak apa. Ya, alhamdulillah. Untuk makluman, saya Cik Nurliza binti Muhammad, penjawatan kuasa projek di bawah Dr. Sinta. Ya, pada petang ini kita telah merancanglah. Okay. Dan alhamdulillah kita bertemu untuk salah satu program di bawah projek kejutan awam, iaitu perkongsian. Perkongsian dari tidak lain tidak bukanlah salah seorang pensyarah kita juga. Di Porta Diploma, dan iaitu Dr. Sri Bunyan binti Mokhtar, okay, yang akan berkongsikan kepada semua pelajar yang mengambil kos efektif 1 ni berkenaan dengan macam mana untuk kita menghasilkan tajuk bagi projek kejutan awam lah. Okay. Okay, jadi tanpa buang masa, saya ini mempersilakan Dr. Sri untuk meneruskan sesi webinar pada petang ini. Okay, silakan. Okay, terima kasih kepada Cik Nurliza sebagai moderator untuk webinar ni. Sebelum tu saya nak tanya, boleh dengar suara saya tak? Boleh dengar. Selagi satu petang-petang ni kan, mungkin ada mata yang dah nak tertutup, so kita agak santai sikitlah petang ni, jangan stres-stres. Just follow je apa yang saya rencanakan untuk petang ni. Okay, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah saya share slide dulu. Okay, boleh nampak tak slide saya ni? Boleh. Nampak. Okey, alhamdulillah. Okey, sebelum tu saya perkenalkan diri saya lah. Mungkin ada pelajar yang dah tahu dah. Saya pensyarah Politeknik Umpoma je. Dan ada kelas yang saya ajar ni, di antara ni you all semua semester 4 kan. Jadi sebelum ni ada beberapa siri jugalah penyediaan tajuk ataupun webinar ni saya buat, tapi di Politeknik lain. Ini adalah di Politeknik Umpoma lah. Jadi apa yang kita nak lihat hari ini adalah tentang penyediaan tajuk kajian dalam bidang 4.0. So saya adalah Dr. Sri Bunyan Mokhtar, telah berkhidmat di sistem Politeknik selama 22 tahun dan Politeknik Umpoma adalah Politeknik saya yang ketiga dalam perkhidmatan saya. Sebelum ni saya pernah berada di Kuching Sarawak dan juga di Behrang ataupun Politeknik Sultan Azlan Shah. Dan seterusnya di Politeknik Umpoma. Mungkin ada sebahagian yang saya pernah ajar, okay, dan sedang ajar untuk semester ni. Mungkin semester-semester lepas ada. Ada ke? Ada sesiapa yang pernah saya ajar semester-semester sebelum ni? Ada dalam kelas ni? Ada tak? Student? Ada yang tak ada lah. Okay. It's okay.
Jadi untuk melakukan sesuatu projek ataupun untuk menulis sesuatu projek tu bukanlah satu kerja yang mudah sekiranya awak tak tahu bagaimana kaedah dia lah. Tadi yang paling utama sekali lah macam mana kita nak mendapatkan tajuk, terutamanya dalam era AI 4.0 ni. Awak di diberi instruction kan, kalau tak silap saya, untuk menghasilkan satu projek yang berasaskan AI 4.0. So civil engineering dengan AI 4.0, jadi macam mana kita nak gabung jalinkan dia. Okey, macam mana kita nak integratekan di antara AI 4.0 ini dengan civil engineering. So itu yang kita akan lihat pada hari inilah, dan saya harap semoga di akhir webinar ini pelajar-pelajar dapat sedikit idea lah untuk melakukan kajian ataupun untuk membina tajuk yang berasaskan AI 4.0. Maknanya saya cuba nak membuka minda awak dan memberi sedikit laluan kepada awak arah mana yang awak akan tuju. Okey, sebelum tu kenapa kita lakukan kajian? Saya suka kat sini untuk membawa satu surah daripada satu ayat daripada surah Az-Zumar, itu ayat yang ke-9, yang membawa maksud, kalau kita lihat kat sini, adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Sesungguhnya orang-orang yang dapat mengambil pengajaran dan peringatan hanyalah orang-orang yang berakal sempurna. Jadi kalau kat situ jelas ya perbezaan orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu. Jadi kenapa kita buat kajian adalah untuk kita mengetahui supaya kita lebih daripada orang yang tidak mengetahui. Sebabnya kalau kita tahu, kita akan buat. Sama jugalah macam solat kan. Kalau you apa tahu, dia? You akan solat. Tetapi kalau you tak tahu, agak susah untuk melaksanakannya. Sama juga macam kajian ni. Kenapa kita lakukan kajian dan bagaimana kita nak lakukan kajian, apa yang harus kita lakukan, semua tu kita kena belajar. Okey, kena belajar. Kalau ikut pada Imam Ghazali, apabila kita nak menuntut ilmu ni, kita kena berguru dan kita kena berkorban. Berkorban apa? Dia kata berkorban masa dan juga berkorban harta. Ini macam kita masa ni 2 jam ni awak bersama dengan saya, macam awak berkorban masa untuk mendapatkan sedikit ilmu, insyaAllah. Betulkan niat kita, kenapa kita buat kajian, kenapa kita nak laksanakan projek dan sebagainya. Memanglah kalau ikutkan, you nak lulus kan, siapa yang tak nak gagal untuk kos ni. Okey, tapi betulkan niat. Mungkin daripada melakukan kajian, you dapat membantu dan menyelesaikan masalah-masalah tertentu. Okey, selain daripada itu, apabila melakukan kajian, maka kita dalam proses menyebarkan ilmu. Okey, kita bertanggungjawab dalam communicate kita punya outcome daripada research kita. Jadi daripada research kita itu mungkin boleh membantu ataupun menyumbang dalam bidang ilmu ataupun dapat membantu setengah-setengah golongan yang ada kat luar sana. So jadi kita betulkan niat kita, kenapa kita nak buat kajian selain daripada lulus untuk kursus ini, okay, untuk dapat tajuk yang baik, untuk dapatkan kajian yang baik, projek yang baik. Selain daripada itu ialah untuk kita menambahkan lagi cambahan ilmu, okay, yang ada. Okay, kalau orang dulu-dulu tak mengkaji, kita banyak benda yang kita tak tahu kan. Kalau kita lihat pada zaman dahulu, Galileo yang mengkaji tentang bahawa bumi itu bulat sehingga dia dipenjara dan sebagainya. Okey, itu di antara benda yang harus kita lihatlah. Okey, bagaimana Da Vinci, okey, yang menghasilkan Al-Khwarizmi, Al-Jabar, yang menghasilkan formula-formula dalam matematik dan sebagainya. Ini adalah orang yang mengkaji, iaitu daripada satu sudut dia tidak tahu kepada satu paradigma, kepada satu anjakan kepada pengetahuan, dan dia menyumbang kepada bidang ilmu sehingga ilmu itu diguna sampai sekarang ini. Okey, itu yang kita kena lihatlah. Okey, jadi bagaimana kita boleh menyumbang dalam bidang ilmu. Okey, sebelum melakukan kajian, you kena pastilah topik yang bersesuaian dengan kajian, baca dengan teliti guideline yang diperolehi daripada institusi, dan juga you kena ada garis panduan projek. Tapi sebelum saya pergi kepada garis panduan projek itu, saya nak tengok dulu siapa dia, saya punya audience dalam kelas ni, boleh ke tidak ni? Boleh saya tengok audience? Okey, awak pergi kepada Padlet saya tu. Kalau tak silap saya, Puan Nuliza dah bagi link ya. Dah bagi daripada link pada ruangan chat tu. Okey, cuba awak letak nama dan juga gambar
pada Padlet tu. Saya nak tengok ada 100 lebih. So buat dengan cepat kan, kita ambil masa dalam 5 minit untuk sesi takaruf ataupun berkenalan, sebab nanti bila saya nak berinteraksi nanti saya senanglah, saya boleh kenal siapa saya punya audience, sebab kita dalam keadaan apa ni, online ni agak susah kan, tak nampak muka, tak nampak reaction. Okey, okey, ni orang yang pertama. Nama siapa sayang? Gambar je keluar ni. Nama siapa? Tulis nama sekali. Aida. Okey. Lagi yang lain? Boleh buat serentak eh, yang lain buat. Nama dan gambar. Kalau nak letak asal pun boleh juga, tak ada masalah. Arif Faizal, Aida Izati, Muhammad Afiq Akmal. Ni bukan student-student saya pagi tadi je ke ni? Muhammad Syafiq, Khairi, ya, letak gambar ni. Gambar je. Orang ni main, namanya apa ni? Nama. Muhammad Afiq Akmal. Okay, very good. Arif Faizal, Muhammad Daniel Fitri. Dan ya, sempat tu cari gambar hak comel-comel tu. No? Cari gambar keadaan semasa awak dah lah. Awak je snap saja. Okey, Muhammad Ashri, okey. Navindra Bell. Tak habis taik lagi. Okey, lagi. Hazikariah. Hazikariah ni asalnya student saya ni. Saya pun tak berapa ingat dah. Muhammad Syafiq. Muhammad Aiman Mustafa. Muhammad Syam Izan. Macam kenal je. Awak tak ada suara ke? Awak kena berinteraksi dengan saya sambil awak type tu. Bila saya sebut nama awak tu, jawablah saya. Muhammad Daniel Fitri. Muhammad Aiman Mustafa. Tak ada, tuan badannya tak ada. Muhammad Isha Khairiza. Mana tuan badannya tak ada? Dia ada. Ada, alhamdulillah. Ni petang-petang ni you kena bercakap. Kalau you tak bercakap nanti you tidur nanti. Petang-petang ni dah lah petang Jumaat. Cuaca pun agak mendung aja ni, macam nak hujan. Harish Syazmi, Muhammad Syahmi. Okey, Harish. Siapa ni? Muhammad Daniel Hakimi. Muhammad Syaril Aiman. Muhammad Aiman Mustafa, Muhammad Hilham. Okey, okey, okay. Alhamdulillah ramai eh. Ramai 100 lebih kalau tak silap saya. Ada lecturer ke dalam ni? Ada kot ya, semua student ni. Ada saya. Oh, ada. Siapa tu? Siapa saya tu? Wan Ahmad Faizal. Okey, boleh kot letak kamu lecturer kalau nak, boleh, tak ada masalah. Dr. Sri, saya pun ada. Okey, boleh letak gambar Dr. Sun. Dah lama tak tengok muka Dr. Sun. Okey, siapa ni? Muhammad Syami Mustafa, Daniel, Muhammad Alif, Muhammad Syafwan, Muhammad Amirul Aiman. Okey, okey, okay, that's good. Teruskan, teruskan. Dari semasa ke semasa, Kashfur Rahmi. Kashfur Rahmi ni kelas saya pagi tadi kalau tak silap saya. Betul tak Kashfur? Kashfur? Betul, Puan. Saya ada nama-nama yang saya ingat. Ada tak yang namanya macam nama saya? Ada tak? Dalam 100 lebih ni. Ada tak namanya sama macam saya? Ada tak? Tak ada, Puan. Tak ada. Saya seorang je, the only one. Jadi awak tak boleh lupa kat saya lah. Orang selalu jumpa dengan saya, dia akan ingat sampai mati. Sebab saya satu je nama macam saya. Ke ada yang lain yang nama-nama macam saya ada? Tak ada? Tak ada. Okey, Muhammad Alif, Muhammad Amirul apa ni? Muhammad Haziq Aiman, Muhammad Amirul Aiman. Banyak betul student nama Aiman ni. Alhamdulillah, Muhammad Syafiq. Firdaus tak ada pula. Firdaus, mana Firdaus? Tak masuk eh? Ada. Ada. Lambat semualah Firdaus. Allah. Puan tengok lah pelet tu ada kan? Ada ke? Oh tu. Boleh. Saya bukan mak saya tu. Oh ya ke? Alhamdulillah. Muhammad Izzat Darwish, Mio Muhammad Danish.
Siapa lagi? Muhammad Haziq Aikman. Ui, gambar tu kan, gambar tu Dan oh, cari dekat album dalam phone tu, gambar hak smart-smart. Ui, hebatlah student lah ni. Saya tak Dan pun cari gambar, saya tangkap je gambar yang ada. Okey, ramai dah masuk tu, ada 70 lebih dah student yang masuk kat dalam saya punya Padlet ni. Alhamdulillah, comel-comel semua ya. Very good creation from the God. Kita pun ada akal fikiran, insyaAllah kita akan teruskan dengan kita punya webinar yang seterusnya lah. Okey, terus masukkan, dari semasa-semasa kita akan pergi ke Padlet ni lah. Okey, boleh ya? Okey, kita akan pergi sambung lagi kepada kita punya webinar ni. Sebelum lakukan kajian, you need to kena pasti tajuk yang bersesuaian. Baca dengan teliti guideline yang diperolehi daripada institusi kegagalan mematuhi garis panduan ni. Ini yang selalu pelajar bermasalah, iaitu mematuhi garis panduan. Okey, ini adalah contoh garis panduan. Sekejap ya, lagi pula. Adalah contoh garis panduan yang digunapakai pada sehingga tahun 2020 lah. Untuk 2021 ni saya tak pasti kalau ada yang terkini, sebab mungkin ada perubahan daripada kod. Tapi tak ada masalah lah. Kalau ada yang terkini, nanti you punya penyelia akan maklumkan. Tetapi apa yang saya nak tegaskan kat sini ialah pelajar kena ada garis panduan ni. Kenapa dalam garis panduan ni sangat jelas menunjukkan apa yang you nak buat, okay, apa format dia, kaedah penulisan. Kalau you tengok pada ruangan akhir sekali, dia ada menunjukkan format-format penulisan, dan ini pelajar kena ada lah. Okay, sebab bila kita nak meneruskan dalam proses penulisan, you need to have the format. Jadi format ni kena betul lah mengikut institusi. Okey, dapatkan benda ni daripada penyelia ataupun penyelaras lah. Jadi you mesti dapatkan benda ni. Jadikan dia macam you punya kitab rujukan yang utama. Kalau saya dengan pelajar saya, dia wajib ada benda ni. Setiap kali dia datang jumpa saya panggil benda ni buku hijau. So mana you punya buku hijau? Saya kata, so you need to refer dekat sini lah. Okey, sebab kalau dekat universiti, kalau pelajar yang gagal mengikuti format ni, dia tak ikut, dia kena reject dia punya thesis ya. Jadi sama jugalah dekat politeknik pun, benda yang sama jugalah. So ini benda perkara pertama yang you harus tahulah. Okey. Yang seterusnya, apabila kita nak menulis ataupun nak memilih tajuk, kena ada latihan. Saya pasti mungkin you tak banyak lagi latihan, tetapi kita dah pernah buat assignment, okay, dah pernah buat case study sebelum ni masa semester 1, semester 2 dan juga semester 3. Tetapi penulisan untuk ataupun kaedah untuk memilih tajuk bagi kajian dia agak berbeza lah, dan kaedah penulisan dia pun agak berbeza. Jadi kena banyak buat semakan dengan penyelia, dapatkan pembaca. Tak kira lah you punya kawan ke, you punya penyelia ke, bila you idea-idea tu berkongsi, supaya setengah pelajar ni dia takut nak berkongsi, takut orang ambil tajuk dia. Saya rasa tak perlu. You kena berkongsi, sebabnya apabila kawan awak melakukan pencarian tajuk, pencarian ni dia jumpa tajuk awak tu, so dia boleh bantu bagi rujukan itu. Kita mana boleh sharing kat situ. Okay, nak mula sesuatu kajian tu memang susah, tetapi you boleh mula pada bahagian yang lebih mudah dahululah. Kalau saya dengan student saya, kadang tu duduk bawah pokok, kadang pergi kedai, kadang kena marah, itu perkara biasa. Okey, kena marah, kadang baik, kadang kena marah, itu perkara biasa sebab kita nak mendidik pelajar lah. Okey, so untuk persediaan pelajar, okey, itu secara general dia. Untuk persediaan belajar bagi kursus di sisi 40181, kita mengamalkan konsep OBE, di mana OBE apa yang kita buat mestilah merujuk kebalik kepada kita punya program education outcome. Kemudian kita ada PLO, program learning outcome yang kita nak capai, dan juga kita ada CLO, course learning outcome. Jadi untuk kursus di sisi 40181 kita ada kita punya learning outcome lah, dan penyelia
saya akan terangkanlah apa you punya learning outcome, dan learning outcome awak ni akan diukur melalui penilaian, di mana penilaian setakat ini hanya tiga lah, iaitu logbook, report dan juga presentation. Kalau ada apa-apa perubahan dalam syllabus, mungkin penyelia awak lebih maklum lah. Okay, dan setiap penilaian tersebut, iaitu logbook, report dengan presentation ini, mestilah kita mappingkan dengan kita punya problem solving dan juga kita punya knowledge profile. Jadi daripada situ kita boleh tahulah pelajar punya pencapaian sama ada boleh mencapai kepada course learning outcome ataupun tidak. Jadi pelajar kena jelas tentang perkara tu. Apa juga tindakan ataupun task-task yang awak buat mestilah ke arah untuk mencapai kepada course learning outcome, dan awak kena bersedia dengan assessment-assessment yang pensyarah ataupun penyelia sediakan untuk khusus ini. Okey, jadi kalau secara keseluruhannya persediaan yang awak perlu ada ialah satu tambah ilmu. Kena tahu awak punya minat, bidang tujuan, isu terutamanya dalam bidang kejuruteraan awam, kena pasti data, trend terkini, kena pasti sumber. Tak ada shortcut ya, tidak ada jalan singkat. Contohnya ada student tanya, ada tak jalan, ada tak shortcut Dr. Sri untuk dapatkan tajuk, untuk dapatkan ni? Tak ada. You kena membaca. Okey, kena baca, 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 baca dan banyak membaca. Okey, tambah ilmu yang sedia ada. Kalau awak tunggu ilmu tu jatuh daripada langit, dia takkan jatuh. Awak kena carilah, dan pelajar kena ada laptop. Okey, terdapat satu folder khas okey untuk pelajar. Jadi dalam laptop awak tu letak satu folder, ataupun dalam MS Team dengan penyelia tu sediakan satu folder, ataupun dalam Google Drive. Okey, kemudian dalam folder tu, kalau saya akan ada suruh arahkan pelajar ada 5 folder dalam tu. Satu untuk literature. Literature adalah untuk semua bahan-bahan rujukan you kena masukkan dalam literature. Lepas tu logbook. Dulu logbook ni memang dalam bentuk hard copy, tapi semenjak COVID ni kita dalam bentuk soft copy. So it's much better. Kita tahu what is going on for the next few months. Kita tak tahu. So better you ada dalam soft copy dan juga hard copy lah. Lepas tu notes. Every single notes yang pensyarah awak share, ataupun macam webinar-webinar seperti ini, atau ada khusus-khusus yang lain, ataupun taklimat-taklimat yang diberi oleh penyelaras, semua nota tersebut masukkan dalam notes tu. Tak adalah nanti bila pensyarah tanya, tak ada, hilang dan sebagainya. Okay, so you kena organize you punya bahan lah. Okay, kemudian presentation, iaitu slide-slide, draft-draft slide, daripada slide yang pertama sampailah slide you punya presentation tu. Mungkin ada draft 1, draft 2, draft 3, sampailah draft 10 dan draft berapa sekalipun, you simpan kat dalam folder presentation. Dan satu lagi draft untuk proposal, iaitu draft daripada draft 1 yang mungkin ke surat pertama sahaja, simpan dia sebagai draft 1. Bila supervisor you komen, okay, you buat pula draft yang kedua. Lepas tu bila dia dah komen, buat draft yang ketiga. Jadi draft tu kena file yang berbeza ya. Jadi nampaklah dia punya benda tu. Dan setiap ni benda ni mesti dibuat secara individu. Walaupun you duduk dalam kumpulan, tetapi you mesti buat benda ni secara individu, kerana awak akan di assess, akan dinilai secara individu. Okay, so garis panduan tu wajib. Garis panduan boleh simpan dalam folder notes, logbook pelaporan perjumpaan pelajar dengan penyelia ataupun organisasi luar lah. Okey, nanti saya akan tunjuk contoh. Dan binaan pelaporan awak tu, ini adalah contoh mengikut format lah. Mengikut format yang diberikan oleh JPPKK, di mana format ni awak wajib ikut lah. Okey, setakat ni wajib ikut. Okey, mesti kena ada. Itu muka hadapan, kemudian kita ada pengesahan, penghargaan. Nanti saya akan tunjukkan satu contoh lah. Okey, kemudian kita ada abstrak, isi kandungan, senarai jadual, rajah dan juga lain-lain. Jadi binaan pelaporan ini terdiri daripada bab 1, bab 2, bab 3, bab 4, bab 5 dan juga rujukan, dan akhir sekali adalah appendix. Jadi semua ni yang perlu awak sediakanlah. Tetapi untuk semester ini awak hanya akan sediakan 3 chapter yang pertama dan juga expected outcome. Okey, menggantikan semester bab yang keempat. Tetapi apabila semester hadapan, awak kena tambah 2 bab lagi, iaitu bab 4 dan juga bab 5. Jadi akan jadi bab 1, 2, 3, 4 dan 5. Untuk semester ni 3 bab dululah. Okey, 3 bab dan juga expected outcome. Maknanya plus dengan expected outcome. Ada yang letak expected outcome tu sebagai bab 4 untuk proposal. Boleh juga, tak ada masalah. Okey,
Jadi dalam untuk penulisan ni saya takkan sentuh sebab kita nak sentuh tajuk. Saya cuma bagi gambaran awal kepada awak. Mungkin penjeli awak dah cerita benda ni, penyelaras pun dah sedia. Saya cuma nak berikan gambaran sahajalah. Okey, ni kita lihat satu contoh. Contoh report daripada pelajar yang lepas lah. Jadi ini adalah format dia. Okey, supaya awak nampaklah benda ni macam mana, apa benda yang menanti awak dan apa dia yang awak kena buat. Okey, abstract. Okey, isi kandungan. Okey, kemudian chapter, penulisan lah. Okey, yang awak perlu sediakan. Problem statement yang semua ni insyaAllah akan awak bincang dengan awak punya supervisor lah. Okey. Okey, dan seterusnya lah. Chapter 1, chapter 2 dan juga chapter 3 lah. Kalau untuk semester 4 ni sehingga chapter yang ketiga iaitu metodologi. Tapi kalau untuk semester akan datang, semester depan, you kena tambah lagi lah. Itu chapter 4. Bila you dah buat kajian tersebut, you dah dapat dapatan dan uji dia, you akan hasilkan chapter yang keempat. Okey, ni chapter yang keempat lah. Kalau untuk semester ni sampai chapter 3 plus dengan expected outcome. Okey, boleh ya setakat ni? Boleh ikut lagi ya belajar? Boleh ikut saya lagi? Boleh. Ingatkan dah tidur. Okey, ni contoh logbook ya. Penulisan logbook. Ini dulu-dulu kita tulis tangan lah. Tapi semenjak COVID-19 ni kita, apa yang kena tulis dalam logbook ni? Semua benda kena tulis. Tulis je. Apa yang you bincang. Macam minggu dah ada webinar. Tulis dalam logbook tu. Okey, jangan malas. Ni pelajar ni kadang-kadang dia malas nak tulis. Sayang sangat. You conteng aja. Kalau tak cukup, letak lampiran. Tak ada masalah. Okey, ini adalah contoh lah apa yang saya bincang dengan pelajar. So, dia akan tulis dekat sini. Dan ini dalam bentuk soft copy lah. So kita tengok dua-dua contoh lah. Okay, this one dalam bentuk soft copy. Okay, tu kena ada takwim. Okay, ini biasanya penyelaras akan bagikan. Okay, kemudian ni kemajuan. Okay, setiap minggu. So you kena letak lah kat sini cerita everything, apa benda yang you buat, apa yang you cari, apa yang you belajar dalam minggu tersebut dengan penyelia ataupun pencarian sendiri. Semua you kena ceritakan. Faham ke tidak ni? So masukkan kat situ sebelum awak hantar dalam folder yang awak dah sediakan tadi. Satu lagi, kalau you lihat folder tadi tu, okey, janganlah bagi alasan komputer rosak, pen drive tak ada. Untuk zaman moden sekarang ni, kita ada banyak sangat IoT kan. Kita ada banyak sangat cloud storage. Jadi, you simpanlah dalam you punya cloud storage, dalam Google Drive. Tak pun email kat diri sendiri, letak dalam Dropbox, letak dalam MS Team. Jadi, tak ada lagi alasan kata pen drive masuk virus ke. Bila supervisor nak tengok logbook, nak tengok proposal, alah puan tak bawa, sepatutnya tak berlaku dah perkara macam tu. Alah puan, data komputer rosak, komputer kena curi dan sebagainya. Itu semua alasan-alasan yang klise lah untuk zaman sekarang. Dulu yes, you can came out with that kind of excuses, but nowadays cannot. Sebab kita dah ada macam-macam facilities yang kita ada. Okay, selain daripada tu, pelajar juga kena bersiap sedia dengan slide. Ni slide ni, ni yang you nak present nantilah. Okay, nak present. Ini bukanlah contoh yang terbaik. Saya cuma nak bagi tahu awak bahawasanya awak kena bersedia dengan benda ni. Okay, you kena bersedia dengan benda-benda macam ni. Inilah kerja-kerja yang you akan lakukan. Okay, itu baru saya punya mukadimah sahaja. So, ini barulah saya nak mula saya punya webinar. Okay, so kena faham dulu konsep dia, apa dia epistemology dan apa juga apa yang dimasukkan dengan research tu. Jadi, macam saya cakap tadi, yang membezakan orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu adalah ilmu. Jadi research ni adalah salah satu daripada bidang ilmu lah. So perkataan research itu sendiri adalah berasal daripada perkataan old French word yang maksud share ataupun search ataupun seek. And then re means dia adalah against. So maknanya you need to seek again and again. You need to search again and again and again until you find out the answers. Itu dia kaedah dia. Ini baru cari sekali dah putus asa. Baru cari sekali dah putus asa. Menangis lah. Saya ada student saya menangis-nangis. Saya kata kenapa ni menangis ni, tak dapat nak buat lah. Tak dapat. Alah, hai kecilnya dunia awak. Okay.
Kemudian kita lihat apa yang dimasukkan dengan epistemologi itu adalah knowledge ataupun teori. So it's a theory of knowledge. Jadi epistemologi ini adalah, research ini adalah salah satu daripada cabang epistemologi, iaitu the way how you generate a knowledge. Okay, several way also generating a knowledge. Generating knowledge ni ada banyak, tapi research ni adalah salah satu kaedah untuk kita mendapatkan knowledge lah, untuk mendapatkan pengetahuan, mendapatkan ilmu. Okay, jadi jangan pandang dia ambil mudah tentang research. Jadi kalau kita lihat research ini apa? A formal, organized, systematic way of finding answers to a problem and question. Jadi dia mesti menyelesaikan masalah, answers to a problem or question. Ada soalan yang masih berlegar-legar dekat luar sana. Ada masalah yang masih berlegar-legar di luar sana dan kita nak cari kaedah bagaimana kita nak menyelesaikan masalah tersebut. Tetapi bukan secara sembrono saja kita selesaikan masalah tersebut. Ia mestilah formal, mestilah organized, mestilah systematic. Itu sebab tadi ada apa tadi? Format, ada guideline macam mana nak menulis, ada logbook, okay? Ada presentation supaya awak punya dapatan sebut dapat disahkan oleh pakar dan sebagainya. Jadi kajian ini bukan hanya menyelesaikan masalah, tetapi dia mesti menyelesaikan masalah dalam keadaan yang terkawal, dalam keadaan yang formal, dalam keadaan yang organized, dalam keadaan yang systematic. Jadi nak atau tak nak, you kena prepare secara organized. Jelas ya? Jelas. Okey, tajuk kajian. Okay, kita baru nak pergi kat tajuk ni. Tajuk haruslah ringkas, jelas, melambangkan perbahasan utama kajian. Tajuk yang baik, seeloknya menarik perhatian ramai untuk membacanya. Ini orang tengok tajuk, orang dah nak muntah. Macam mana? Tengok tajuk, alah, klise ni tajuk dah, syok tajuk. So, kita tak nak macam tu. Okey, kita nak student Politeknik Nkoma buat tajuk yang best-best lah. Okey, dan satu lagi peringatan untuk para pelajar, don't bite off more than you can chew. Jangan tamak. Kadang-kadang pelajar ni tamak. Okey, tajuk yang awak buat mestilah achievable, measurable and affordable. Affordable ni dalam bentuk apa? Dalam bentuk physical, mental dan juga dalam sudut financial. Kalau you tak mampu nak buat, jangan buat, jangan berlagak. Okey, saya selalu bagi contoh dekat pelajar macam mana? Dia nak buat galah. Saya kata kenapa dia nak buat galah magic ni? Magic galah lah, galah magic sebab dia nak kait bulan di langit. Saya kata mana boleh kan? Mana boleh nak kait bulan di langit? Contohnya macam tu. So jangan buat benda yang you tak akan boleh buat sampai bila-bila. So buat ikut kemampuan, buat ikut minat awak. Apa yang awak minat? Most important is to choose a topic that most interest you and make you happy. Dalam bidang kejuruteraan awam ni subhanallah banyak . Toilet kita jaga, parit kita jaga, longkang kita jaga, udara kita jaga, jalan kita jaga, tepi jalan pun kita jaga, semua benda kita jaga. Rumput pun kita jaga, okay, lumut pun kita jaga. Jadi kenapa boleh tak ada tajuk? Itu yang saya tak faham tu. Dan kejuruteraan awam ni luas, sangat-sangat luas. So the good title need to be brief, specific, accurate and informative. A good title need to state the subject of your study. And a good title also need to identify the content. Dan good title is less than 15 words. Jangan panjang-panjang sangat tajuknya. Ini tajuk setengah muka surat. Apa ni yang panjang sangat ni tajuk? Setengah muka surat. Subhanallah. Jangan panjang sangat. Simple je, tetapi dia boleh explain dan menyampaikan maklumat dengan tepat dan juga informatif. Okey, jangan terlampau panjang sangat tajuk. Kurang daripada, ada setengah orang kata kurang daripada 12 patah perkataan. Tapi bolehlah, maksimum 15 tu okey lah. Tapi jangan panjang sangat. So, how you write your title? Title tu mestilah catchy, sound insight. You need to wow yourself, wow your supervisor, your panels, your committee, your examiners and the readers. Okay, catchy. Bila orang dengar, orang nak tahu lebih lagi tentang tajuk tersebut. Okay, tak adalah dia nampak lame macam, tak adalah dia nampak macam klise je. Macam bila orang baca, alah boringnya, tajuk pun dah boring. Okay,
So ini contohlah kalau kita lihat perbezaan antara normal tajuk and normal, a survey. A survey tu bila orang baca a survey or a study dia, alah, mesti biasa-biasa je ni. Tapi kalau yang bawah tu BIBS installation simulation using extended reality, then you namakan, you jenamakan pula you punya product sebut sebagai IBS ER. So orang tengok pun orang rasa macam wow. Oh, something, macam ada sesuatu lah. Macam ada sesuatu, I need to know more. Itu yang kita nak tu. Okay, itu yang tajuk yang kita nak. Daripada mana datangnya tajuk ni? Datangnya tajuk satu adalah daripada masalah lah. Okay. Tajuk, sekejap ya. Baik, saya satu ni. Tak apa. Okay. Tajuk datangnya daripada masalah. Okey, kena rajin membaca. Awak membaca tak ni? Paper baca, Instagram baca, Facebook baca, berita online baca tak? Baca. Sebab keratan-keratan paper-paper sekarang ni kan dah tak ada. Sekarang ni semua online. Tapi Facebook, orang kata Facebook ni macam old timer sebenarnya kan, macam saya, orang tua-tua. Tak adalah tua sangat. Orang lama. Saya tak tua, saya cuma tak semuda awak saja. Okay, saya tak tua tapi saya tak semuda awak. Okay, jadi you kena, kalau anak saya, dia kata Facebook tu is for old timers lah mak. Dia kata orang tua-tua je yang baca. You baca tak? You, kalau orang muda-muda ni dia tengok apa, TikTok kan, dia tengok apa lagi, Instagram. Dalam Instagram pun ada berita juga. So antara berita-berita ni you kena sentiasa update, sebab daripada masalah inilah akan datangnya tajuk kajian. Okay. Kemudian apa dia isu semasa? Ni you kena jelas lah. Apa dia isu-isu semasa yang ada sekarang ni? Orang tengah memperkatakan tentang construction 4.0. Orang tengah memperkatakan tentang industrial 4.0. Daripada industrial first, second and third, dan sekarang ni orang tengah membicarakan tentang 4.0. Apabila berlakunya revolusi industri daripada 1 hingga ke 4 ini, maka semua industri turut berubah termasuk bidang pembinaan. Jadi dengan situ terlahirlah pembinaan 4.0. Jadi you kena faham apa yang dimasukkan dengan 4.0 ni. You kena tahulah. Tak boleh lagi buat donor je sebab this is your field. Ini dah jadi macam awak punya mainan. Okay, you kena tahu. Tak boleh tutup mata saja. Dan ni kita tak boleh pandang, asyik pandang ke belakang. Kita kena tengok ke depan apa yang kita boleh membantu dalam bidang pembinaan 4.0 ini. Okey. Jadi kalau kita lihat 4.0 ni dia lebih bersifat kepada cyber physical system. Okey, melalui teknologi seperti artificial intelligence, robotic nanotechnology, augmented reality, apa lagi? Cloud collaboration. Okey, untuk prediction lagi. Kemudian kita ada visual reality. So this is other thing yang sepatutnya jadi dekat mainan mulut pelajar. You pun boleh main game kan? PUBG. Siapa main PUBG kat sini? Baik mengaku. Sebelum baik awak mengaku sebelum kena sumpahan. Fidaus. Saya memang tahu dah. Fidaus memang main. Saya memang tahu sebab dia asyik lambat je masuk kelas tu. Sebab malam-malam tidur lewat main PUBG ikut tournament. Sekarang ni tengah live tournament kan? PMPM kan? Ya, dia live kan sekarang ni kan? Sampai ujung bulan ni. Betul ke tidak? Betul. Saya yang tak semuda awak pun boleh tahu benda-benda yang teknologi macam ni. Takkan awak tak boleh tahu tentang construction 4.0? Orang masuk tournament juga. Saya salah satu player apa. Tapi saya guna samaran. Wow. Awak takkan kenal saya punya. Jadi. Pak Haji yang saya pun lama jadi orang muda lah. Mana boleh bagi tahu ke awak? Aduh. I'm stuck. Lain daripada tu, kita kena tengok kepada apa dia ciri-ciri 4.0. Jadi dalam construction 4.0, okay, pihak kerajaan telah memperkenalkan 12 teknologi. Okey, yang boleh kita aplikasikan dalam
construction 4.0, contohnya seperti prefabrication and modular coordination, 3D printing, additive manufacturing, autonomous construction yang menggunakan robotik, augmented reality and visualization, cloud and real time collaboration, 3D scanning and photogrammetry, artificial interpolation, blockchain, big data and predictive analytics, advanced building material, internet of things, building information modeling. Ini semua benda-benda teknologi yang terkini yang perlu awak kuasai, nak ataupun tak nak, you kena kuasai. Okey, nanti saya akan tunjukkan bagaimana kita boleh dapatkan web browser web browser yang percuma untuk aplikasi augmented reality, untuk drone dan sebagainya. So you kena kena tahu benda ni, kena ambil tahu. Jadi you tak boleh lagi duduk dalam kepompong revolution 1.0, revolution 2.0, revolution 3.0, sebab kita dah masuk ke fasa, ada setengah negara dah nak pergi dah kepada IR 5.0. Jadi takkan kita nak ketinggalan kan. Itu sebabnya you punya kerja-kerja, tajuk-tajuk projek juga mesti up to date. Okay, kena selari dengan apa yang berlaku dekat luar sana. Okay, apa yang industry players buat dekat luar sana, so you need to keep in par, kena sama dengan mereka lah. Okay, supaya you luar, bila you keluar kat sana, you tak terkejut sangat apa yang berlaku, perubahan teknologi, perubahan the revolusi yang berlaku dekat luar sana, you should know lah. Okay, dan you kena kena mahirkan diri dengan istilah-istilah terkini, istilah-istilah teknologi yang ada dekat luar sana. Contohnya industrial building system, prefabricated construction, the drone technology, modular construction, building information modeling, 3D printing, augmented reality, virtual reality, lagi apa? Artificial intelligence, lagi kita ada collaborative, real-time based, predictive analytic. Ini semua benda yang you kena update. Tak ada bila you dengar satu perkataan tu tak tahu, tapi bila sebut aja tentang PUBG tahu, tapi bila sebut aja tentang BIM ataupun building information modeling tak tahu. You kena sentiasa update. Saya pada zaman sekarang ni, teknologi hanya di hujung tangan sahaja. Informasi-informasi ataupun term-term seperti ini bukanlah di luar jangkauan para pelajar. Sebab kalau you tengok dekat Instagram, kalau you tengok dekat TikTok ataupun you tengoklah apa-apa medium social media kat luar sana, orang dah mula memperkatakan tentang benda-benda ini, dan disebabkan pandemik COVID-19 ini juga, rahmat juga daripada Allah Subhanahu Taala, ada berbagai-bagai kursus kat luar sana yang dibuat secara online yang boleh kita ikuti dengan harga yang agak murah. Okey? Jadi tak ada masalah. Macam saya kata tadi, bila kita nak belajar, kita kena berkorbanlah. Itu mengikut Imam Al-Ghazali. Dia kata apa? Kena berkorban masa dan juga kena berkorban harta. Okey, belajar. Go and get some extra knowledge supaya awak tak ketinggalan. Barulah you boleh dapat senang dapatkan tajuk. Okey, apa dia teknologi IR 4.0? Ini saya senaraikan ya. Saya senaraikan sebahagian. Ada banyak sangat sebenarnya. Kalau you ada masa nanti, you scan tu QR code yang saya bagi tu. Kat situ dia ada bagi penerangan AR tentang Decometers, tentang book AR Alive, tentang Sketch AR, tentang iMikasa, tentang You Can Makeup, IKEA Place, Asia, Wikitube. Dia AR ni bergantung kepada apa konsep yang you nak buat. Kemudian kita ada drone, kita ada Google Earth, A-Map, Before You Fly, kita ada Hover, kita ada drone deploy and so on. Begitu juga dengan virtual reality, kita ada Visual Space, kita ada Chomps VR, kita ada Ovulus, kita ada Mars 360 and so on. Ada terlampau banyak sangat open source yang ada kat luar sana. Memang ada setengah tu dia kena berbayar, tetapi ada yang boleh digunakan secara percuma. Jadi you tak payahlah bayar. Kalau kena bayar pun bukan mahal pun. Okay, you boleh buat. Tapi pada saya lebih suka gunakan yang percuma je lah. Okay, sebab you diploma je pun kan. So you boleh scan QR code tu untuk dapatkan
extra info tentang AR, tentang drone, tentang VR. VR tu saya tak sempat nak cari dia punya tu. Tapi dah ada nama-nama yang ada saya senarai ni, you boleh Google, okay? Boleh Google dapatkan supaya you familiar dengan benda tu. Sebab pelajar ni dia takut bila dengar AR 4.0 tu, dia dah takut, dia dah terduduk, dah pening kepala, dah stres. Dah main PUBG 24 jam sebab tak nak buat kajian. Tuduhan tu. Okay. Sebab stres sangatlah kononnya. Tapi sebenarnya benda tu mudah. You kena faham pada teori penggunaan teknologi ni. Teknologi ni kalau dia menyusahkan, teknologi itu tidak berguna. Teknologi dia mesti memudahkan sebab dia ada satu teori yang dikeluarkan oleh Davis pada tahun 1988, iaitu Technology Acceptance Model. Atau model ini adalah model yang sangat terkenal, ya. Iaitu Technology Acceptance Model, iaitu dia mengatakan bahawa suatu teknologi itu mesti mudah digunakan, barulah orang ada intention untuk menggunakan teknologi tersebut. Tetapi kita ni takut. Tengok nama Obulus dah takut, tengok nama 360 dah takut, tengok nama Augmented Reality dah takut. Kenapa? Apa nak takut? Tengok nama PUBG Mobile Legend tu tak takut pula kan? Ha, sudah membebel pula sikit kan? Sikit drama. Drama kena lebih sikit. Okay. So jangan takut tau. Jangan takut. Bila you takut, itu yang menyebabkan you tak boleh nak menceburi bidang tersebut. You tengok macam mana Alibaba. Alibaba mula-mula dia buat tu. Dia asal dia bukanlah pendidikan tinggi sangat kan? Yang mengasaskan AMB, mengasaskan Amazon. Sekarang dia orang top ataupun apa, kalau dalam list, Forbes list tu, dia orang antara orang-orang yang terkaya. Asal dia adalah menggunakan teknologi lah. Okay, itu yang kita kena lihat lah. Kena buka sikit minda kita, ya Fidaus? Fidaus boleh ya, buka sikit minda tu boleh? Tidurlah tu, tahu sangat. Okey, selain daripada tu, you kena tahu tentang dasar-dasar yang ada. Sekejap ya. Okey, you kena update diri dengan dasar-dasar kerajaan yang ada kat luar sana. Sebab apa? Dalam penulisan, kita kena ada, dalam kita nak membentuk tajuk, dalam kita nak membentuk masalah, dalam kita nak membentuk masalah pula, dalam kita nak mencari masalah tersebut, bukan cari pasal lain, ni cari masalah kajian. Okey, jadi kita kena tahu apakah dia, apa yang usaha-usaha yang telah dibuat oleh kerajaan, apa dia usaha-usaha yang telah dibuat oleh badan-badan NGO yang ada kat luar sana. So antaranya adalah Construction Industry Master Plan ni. Kemudian kita ada Construction Industry Transformation Program. Okey, kemudian kita ada Construction 4.0 Strategy Plan yang menggariskan beberapa garis panduan tentang AR 4.0. So ini you kena tahu, you kena baca. Sebab pada mula-mula tadi saya dah bagi tahu, baca. Bila tak baca memang tak tahulah kan. Itu saya kata tadi, ada yang membezakan di antara orang yang tahu dengan orang yang tak tahu, dan juga orang yang nak belajar untuk tahu. Jadi untuk tahu you kena belajar. So saya dah letak QR code kat tepi tu, so boleh scan untuk dapatkan link tentang Construction 4.0. Jadi saya dah permudahkan urusan awak. Okay, so you boleh scan kat situ, boleh dapatkan. Boleh tak scan? Boleh tak student scan? Student? Boleh buat. Boleh. Dapat tak info tu? Cuba scan yang Construction 4.0 Strategic Plan tu. Dapat? Alhamdulillah. Cuba you go through benda tu, baca kat situ, dia ada perkenalkan teknologi-teknologi dalam pembinaan yang boleh digunapakai. Okay, kalau you tengok satu developer ataupun kontraktor gergasi yang ada di Malaysia ni, macam Gamuda ya. Macam Gamuda ni dia dah menggunakan virtual reality dan augmented reality dalam dia punya pembinaan. Iaitu sebelum pemasangan toilet contohnya, dia dah buat visual dulu bagaimana toilet itu akan dipasang untuk mengurangkan resiko salah pasang ataupun mengurangkan resiko defects
defects ni apa ya? Kerosakan yang ada dalam yang ada dalam pembinaan. Maknanya dekat situ dia boleh nampak dah all the wiring, dia dah nampak dah kat situ plumbing system untuk toilet semua. Mana you nak letak water closet, mana you nak letak wash basin, plumbingnya bagaimana, wiringnya macam mana, berapa size dia, okay, structure-nya macam mana. Dia dah boleh nampak secara visual terlebih dahulu sebelum benda tu dipasang dekat tapak banner. So ini yang kita nak, kurangkan risiko kemalangan, kita nak kurangkan risiko defect ataupun concrete crack ke apa dekat tapak banner. So kita menggunakan teknologi. Biasanya teknologi ni kalau kita balik-balik teknologi untuk apa? Teknologi adalah untuk memudahkan. Okay, teknologi adalah untuk memudahkan penggunaan dan kita boleh guna. Itu yang kita kena tahu. So dasar-dasar ni you kena sentiasa update lah dalam you punya kepala tu. Kena selalu refer. Okey, sebab dalam dasar ni lah kita boleh ambil untuk buat kita buat penulisan kita. Okey, selain daripada tu kita nak dapatkan tajuk daripada mana? Daripada personel yang terlibat. Siapa yang terlibat dalam construction teknologi, dalam civil engineering? Kita ada engineer, kita ada arkitek, kita ada contractor, kita ada jurukur, kita ada buruh, kita ada tukang. Dan setiap personel ni ada masalah. Betul ke tidak? Okey, contoh kita ambil satu engineer. Dia ada masalah apa? Masalah dari segi reka bentuk, masalah dari segi tanah runtuh, masalah dari menguasai perisian, masalah daripada kegagalan struktur, dah banyak lagi. Itu baru engineer. Arkitek pula, apa masalah arkitek? Siapa boleh jawab? Siapa masalah arkitek? Nak design. Hah? Dengan engineer. Apa dia bergaduh dengan engineer? Awak ni agak-agaklah. Aduh. Apa masalah arkitek? Apa masalah kontraktor? Ha. Masalah nak pasang, masalah nak fahamkan plan tu semua, masalah nak visualkan pembinaan, defect kerja kan. Konkrit, test-test untuk konkrit fail dan sebagainya. Ini masalah kontraktor. Supply bahan lambat datang. Bila nak pasang precast, tiba-tiba tak boleh pasang sebab dia punya sizing tak betul. So banyak sangat masalah. Jurukur apa pula masalah dia? Ha, siapa masalah jurukur agak-agak? Come on, itu saya kata awak tak banyak membaca. Kalau awak banyak membaca, senang je awak nak jawab saya punya soalan. Ha. Bentuk muka bumi. Bentuk muka bumi. Okay, lagi? Tak tahu. Okey, lagi. Buruh, apa masalah buruh? Masalah gaji tak cukup. Apa masalah buruh? Ha. Tukang, apa masalah tukang? Okey, bahan binaan tersebut tak mencukupi, bahan minamat, skill workers tak cukup. So ini adalah masalah. Kalau you kaji setiap personel yang ada dekat kita punya bidang ni, ya Allah, dia macam beribu-ribu masalah. Jadi daripada beribu masalah itu, katakan 1,000 masalah, daripada situ boleh dapat 1,000 tajuk. Jadi awak ni ada berapa kumpulan? Semua-semua ada berapa kumpulan? Ada 40 kumpulan ada? Pelajar semua ada berapa kumpulan? 40 ada? Siapa wakil kelas? Wakil kelas, setiap kelas ada berapa kumpulan? Amirul. Amirul dah tidur. Orang lain pula jawab. Ha, ada 40 kumpulan. Jadi kalau 40 kumpulan, kita ada masalah 1,000. Alah, setakat nak dapat 40, senang sangatlah nak dapat tajuk 40. Okey? Tapi you kena pastilah engineer ni, kena pasti arkitek ni, kena pergi bertanya, kena membaca, okey? Okey, selain daripada tu saya sediakan satu gambaran ataupun satu table ni untuk you dapatkan tajuk melalui bidang.
Tadi kalau kita tengok tadi daripada awal, okey, kalau tengok pada saya ulang semula daripada awal, you boleh dapatkan tajuk daripada masalah, you boleh dapatkan tajuk daripada isu semasa, you boleh dapatkan tajuk daripada teknologi-teknologi yang disyorkan. Kemudian you boleh tengok kepada apa di jenis AI 4.0 yang terkini, you boleh dapatkan tajuk daripada dasar, you boleh dapatkan tajuk daripada personel-personel yang terlibat dalam bidang civil engineering, dan you boleh dapatkan tajuk daripada bidang. Contohnya, kita ada berapa bidang dalam kejuruteraan awam? Siapa boleh jawab? Ada berapa banyak bidang dalam kejuruteraan awam? Tiga. Apa sikit benar? Tiga. Kita ada bidang apa? Kita ada structure, kita ada hydraulic, ada hydrology. Lagi kita ada apa? Construction technology, kita ada material. Surveyor, land surveyor. Lagi apa? Banyak sangat ni. Saya tanya, saya jawab. Saya tanya, saya jawab. Itu sebabnya bila akhir webinar saya makin pandai. Berapa semua kita punya bidang? Berapa banyak subjek dah awak belajar setakat ni? Banyak. Setiap semester awak belajar berapa banyak subjek? Kursus-kursus. 8. Okey, sekarang 8. Ni dah 4 semester. Sekarang ni dah 4 semester. So 8 darab 4 berapa? 32. 32. Mana ada 32 bidang? Okey, tolaklah yang English, matematik apa semua tolak. Ada dalam 20 bidang ada? Ada. So daripada 20 bidang tu, you boleh pecah-pecahkan, you akan dapat banyak lagi dia punya masalah dalam setiap bidang. Contoh saya ambil satu bidang, construction technology. Bawah construction technology ada banyak ya. Kita ada IBS, kita ada drone, kita ada 3D printing. Jadi daripada 20 bidang, kita boleh pecahkan lagi pada sub-sub-sub bidang. Sub-sub-sub bidang ni pula ada beratus-ratus sub bidang. Okey, katalah kita ambil satu IBS. Contoh sebab saya ngajar IBS. Yang lain saya tak berapa pasti sangat, nanti kita akan buat latihan lepas ni. Okey, contohnya IBS. Apa dia masalah dalam IBS? Biasanya adalah masalah sambungan, masalah pemasangan installation, masalah pengiraan IBS core, masalah hard copy pada katalog. Jadi siapa personel dia yang bertanggungjawab terhadap IBS ni? Kita ada untuk sambungan jurutera, pekerja binaan dan juga kontraktor. Dia orang yang mempunyai masalah dalam join tadi. Kita nak joinkan dia antara beam dengan beam. Kita nak joinkan dia antara kolom dengan beam, slab dengan beam. Jadi dia ada masalah. Kadang-kadang berlaku salah join. Okey, join tak masuk. Bila dah hantar precast daripada kilang, bila masuk dekat tapak banner, tak boleh join dia, tak boleh nak ada gunakan. Lepas tu ada kebocoran pada join dan sebagainya. So ini adalah masalah. Kemudian daripada situ kita kena pasti apakah dia isu utama dia. Iaitu penggunaan teknologi yang ketinggalan, tidak menggunakan up to date punya teknologi, tidak ada dalam inovasi dalam industri pembinaan. Itu kita kena pasti isu dia. Jadi kemudian you cadangkan solusi dia. Apa solusi dia? Kita gunakan AR untuk membantu pemahaman personel tersebut. Jadi solusi ini boleh dijadikan tajuk kajian. Maknanya kita buat satu AR yang menunjukkan join-join di antara beam dengan beam, yang menunjukkan join di antara beam dengan kolom, menunjukkan join di antara kolom dengan beam dengan slab. Jadi ini kaedah. Itu kena you buat pelbagai pula. Yang untuk precast, okey. Satu dia punya AR dia. Kemudian untuk timber, sambungan timber pula. Kemudian untuk sambungan steel framing pula, kita buat pula secara bahasanya. Kat situ pun kita dah menghasilkan macam-macam. Dan percaya atau tidak saya cakap ni, semua produk yang awak hasilkan menggunakan AR ni adalah open source, dan awak tidak perlu keluarkan satu sen pun untuk kajian ini. Sekupang pun, kalau orang kampung cakap sekupang pun tak payah keluar. Orang kampung saya lah. Okey. Kemudian kita ada masalah pemasangan. Sama juga siapa personel dia, siapa isu, apakah isu dia. Kemudian kita buat simulation, digital demo pemasangan. Kemudian kita tentang pengiraan IBS core. Itu untuk jurutera. Jadi kenapa kita kena pasti personel ni? Sebab kita nak tahu masalah tu dengan lebih dekat.
Okey, selain daripada tu kita juga nak tahu apa questionnaire apa tu selepas kita buat produk tadi, kita nak suruh siapa yang yang uji kita punya produk tersebut. Itu adalah personnel. Sebab you kena kena pasti personnel. Kadang-kadang pelajar ni dia buat produk, dia shock sendiri saja. Kemudian dia dah tak tahu nak uji untuk siapa. Sebab dia tak tahu dia buat untuk siapa produk tersebut. Dia pakai buat saja. Ah, ini jadi masalah ni. Bila produk you dah siap, you tak tahu nak beruji dekat siapa. Sebenarnya pada awal you kena cari siapa user you, siapa personnel dia. Okay. Kemudian pengiraan IBS score ni daripada kaedah manual, you boleh buat secara online. Okay. You boleh buat secara real time basis. Ataupun you boleh buat secara collaborative cloud collaboration. Okay, bagaimana kena explore lah benda tu, kena explore. Okay, kemudian hard copy punya katalog kita boleh ubahkan kepada dalam bentuk soft copy, dalam bentuk AR. Okay, kita tengok satu lagi bidang, contohnya bidang struktur. Saya tak berapa pandai sangat struktur, tapi saya cubalah buat kat sini. Steel framing, kita ada masih menggunakan manual reference ataupun Brister standard ataupun Eurocode yang lama. So siapa personnel dia? Apa isu dia? Still using old school manual design. So solusi dia apa? Kita buat digital catalog of British standard for steel design using augmented reality. Kita buat catalog secara digital menggunakan AR. Jadi menggunakan AR ni bila dia klik aja, dia scan aja, dia dah keluar dah manual reference untuk design tadi. Kemudian laptop failure untuk steel tadi contohnya. Jadi kita boleh gunakan AI itu, artificial intelligence punya apps untuk buat prediction. Okay, kemudian joint failure, kita boleh gunakan steel structure joint recognition using deep AR. Okay, jadi tajuk-tajuk yang ini, yang empat tajuk ni tak ada orang buat lagi. Siapa nak? Ada sesiapa nak tajuk ni? Ada empat tajuk ni. Saya offer juga kat poli lain, tak ada dia nak, tak berani, takut. Ada student sini nak tajuk? Ada tak? Ke you dah ada tajuk? Sedang memilih. Tak ada lagi. Boleh takut. Saya tahu tajuk awak, contoh tajuk awak. Boleh? Ha, bagi satu contoh. Tak tahu. Tak tahu apa yang hampa tahu. Hydraulic window. Apa dia? Ah, tak apa, tak apa. Nanti kan kita type dekat dekat kita punya ni ha. Contoh-contoh tajuk awak lah. Okey, selain daripada itu kita ada bidang apa? Kita ada bidang highway. Senaraikan apa masalah dia, apa personnel dia, apa isu, apa solusi. Daripada situ you akan dapat solusi tu, you akan dapat macam-macam tajuk. Kemudian bidang geoteknik. Ha, ni saya kosongkan lah supaya awak yang boleh isi. Okey, lagi kita ada bidang apa lagi? Kita ada bidang hidrologi, kita ada bidang hidrolik. Dapatkan masalah dia, siapa personnel dia, apa isu, apa solusi. Okey? Ha, boleh tak ni? Boleh tak? Sekejap, boleh. Boleh kita buat sekejap dekat kita punya latihan ni. Okey, Siti Syuhada. Siti Syuhada, Nur Hisham Afifuddin. Tolong bagi saya satu bidang. Okey, ikut tadi bidang, apa dia bidang dia, apa dia masalah dia, siapa personnel dia, kemudian apa isu dia dan apa dia cadangan tajuk yang awak nak buat daripada masalah tersebut. Boleh? Boleh fikirkan satu tak? Ha. Boleh? Muhammad Syafiq? Irdina Aulia? Nurul Fazira? Siti Nur Syazrina? Alif Haikal? Boleh tak? Ah, semua senyap, semua takut. Kalau you takut, macam mana you nak belajar? Ha. Oh, anak-anak weh. Eh, dengar tak apa saya cakap ni? Dengar. Ya, bang. Dengar. Okey, cuba tulis. Cuba tulis. Tak ada yang salah, tak ada yang betul dalam proses belajar. Tak ada salah, tak ada betul. Eh, betul tu adalah. Okey, dalam proses. You are still in learning process. Jadi, cuba tulis. Cuba tulis. Cuba type kat dalam Padlet ni. Kita nak tengok ya. Cuba type dalam Padlet ni. Alif Haikal. Oh, Alif Haikal.
Tajuk. Ada seorang lagi. Ah, cuba. Saya nak you buat macam ni lah. Apa dia dia punya, apa dia punya macam bidang geoteknik. Apa dia bidang dia? Geoteknik ni ada banyak kan bidang bawah dia. Untuk tanah. Apa dia masalah tanah? Apa dia masalah dia? Apa personel yang bertanggungjawab dia tu, engineer ke siapa ke, apa dia isu dia, macam mana you boleh gabungkan teknologi dengan masalah tersebut. Okay, cuba dapatkan. Okay, boleh? Kalau tak nak bidang tu, cuba cari bidang lain. Contohnya, lari-lari pula benda ni. Dalam construction technology ataupun dalam bidang struktur. Struktur kita ada steel, kita ada konkrit, kita ada timber. Itu semua tu ada masalah. Okay. Highway. Cuba senaraikan. Boleh? Boleh tak? Tak ada seorang pun lagi ni. Baiklah, cuba. Tak cuba, you tak tahu. Ni Haziq Imran. Ang Jijia. Ang Yijia. Ada kat sini. Ang Yijia. Ya, cuba. Add je komen dekat you punya gambar tu. Apa dia masalah dalam bidang awak? Tak pun you type dia tajuk apa yang awak nak buat setakat ni yang you dah bincang dengan supervisor. Ada? Ada tak? Ada. Ada ke tidak? Ada. Aduh, ini yang saya malah ni online ni. Kalau dalam kelas saya boleh paksa cakap lah. Alif Haikal. Ya, Alif Haikal mana? Bawah Hisham, bawah Nur Hisham. Apa dia tadi pun? Tajuk dia penggunaan tayar pakai sebagai ejen penyejuk. Mana tak tulis pun? Dia tunggu tuan dia tak tulis lagi. Saya dah suruh dah ni. Type kat situ. Tak pun boleh buat kolom baru pun tak apa. Okey. Takut nama awak kat bawah-bawah tu tak nampak. You boleh je buat yang baru. Komen yang baru, box baru. Buat je box baru kat atas tu. Double click saja ataupun lekat tekan plus kat dekat-dekat ni ha tu. Apa yang you perlu tulis? Okey, contohnya saya bagi kat sini. Apa dia bidang? Okey, apa dia bidang? Okey. Kemudian apakah dia masalah dia? Okey. Kemudian apakah dia siapakah personel dia? Yang bertanggungjawab terhadap masalah tersebut ataupun bidang tersebut. Kemudian apa dia isu dia? Okey, dan kemudian apakah dia punya solusi? Solusi inilah yang akan jadi you punya tajuk. Okey. Solusi tu ialah bagaimana teknologi boleh membantu. Teknologi yang boleh membantu ni macam saya kata tadi, you kena equip dulu diri awak dengan knowledge, dengan pengetahuan dalam AI 4.0 seperti yang saya tunjukkan tadi. Guna AR ke, guna VR ke, guna drone ke, guna AI ke. Okay? Tu you kena tahulah. Okay, tak ada seorang lagi ke pelajar? Hello? Student? Okay. Ya. Yeah. Okay, sistem. Ni type tak ambil lagi ni? Tulis kat situ supaya kita kita boleh bincang lah sama-sama. Sistem pemerangkap sampah long. Tak habis lagi eh? Tak habis tarik lagi. Longkang. Okay, itu tajuk awak. Kalau ikut saya punya taklimat tadi, cuba you buat ikut saya punya tadi tu. Bidangnya apa, masalahnya apa, isunya, solusi tu. Apa dia teknologi? Bagaimana teknologi boleh membantu? Okey, kalau sistem memerangkap sampah longkang, kat mana teknologinya? Mana AI 4.0-nya?
Itu yang saya nak tahu tu. Okey. Faham ya? Okey, tak apa. Mungkin you tak apa-apa nampak lagi. Saya bagi lagi contoh yang lain. Lepas ni kita balik-balik pada Padlet ni supaya awak boleh faham. Saya rasa macam you tak apa-apa jelas lagi. Okey, selain daripada guna table ni, awak boleh buat macam ni. Contohnya daripada dasar ataupun polisi daripada construction 4.0 yang saya terangkan tadi, salah satu daripada shore ataupun strategic planning kerajaan adalah menggunakan modular system. So daripada modular system ni, kita siapa dia punya personel dia? Personel dia adalah jurutera. Kemudian apa dia masalah dia, iaitu pertukaran sistem konvensional kepada modular coordination. Jadi kita perkenalkan satu teknologi web-based, yang mana web-based tadi, cadangan tadi web-based modular converter, iaitu kita menggunakan real-time conversion daripada sistem metric kepada sistem modular coordination. Jadi itu yang maksud saya, bagaimana teknologi boleh membantu memudahkan kerja yang secara konvensional. Kalau mau merangkap lah sampah tadi, okey, bagaimana? Isunya apa? Masalahnya apa? Okey, bidangnya apa? Bidang dia mungkin di dalam bidang hidrologi kot ya. Ke bidang apa? Waste management kan? Okey, waste management. Okey, masalah dia sampah yang terperangkap dekat longkang dan sebagainya. Okeylah. Masalahnya ada. Itu apa? Siapa personel dia? Siapa orang yang bertanggungjawab untuk membuang sampah dan untuk membuang sampah tu cleaner? Tapi untuk penjagaan tu mungkin dari segi jabatan alam sekitar dan sebagainya. Okey. Kemudian apa dia punya isu dia? Okey. Apa teknologi yang boleh membantu? Yang teknologi tak digunakan, masih lagi menggunakan kaedah yang tradisional untuk membuang sampah. So bagaimana teknologi boleh take over? So sama juga macam ni. Kita pergi kepada dasar tadi, kita dalam dasar disyorkan penggunaan modular, tapi engineer ni ada masalah nak gunakan modular, nak buat pertukaran. Bila nak buat pertukaran, kita perkenalkan satu teknologi web-based yang boleh buat pertukaran secara automatik. Tak perlulah engineer ni tadi nak kira secara manual. Lepas tu daripada sini kita akan dapat satu tajuk, iaitu modular coordination converter using web-based version yang kita namakan sebagai WebMC. Itu maksud saya. Nampak tak flow dia tu? You boleh nak faham tak flow yang saya nak sampaikan ni? Student boleh faham tak? Seorang je jawab daripada 140 orang pelajar. Seorang pelajar je jawab. Boleh. Oh my god. Tak capai ni, tak capai objektif ni. 86 pelajar. 146 Oi, ramai. Seorang aja yang bersuara. Astagfirullahalazim. Lepas ni saya kena letak jawatan ni. Tak boleh jadi pensyarah dah. Ada puan, ada. Awak faham tak flow yang saya nak sampaikan ni untuk awak membentuk tajuk tadi? Nak kaitkan teknologi dengan masalah yang sedia ada, dan kita kaitkan dengan personel, dan kita kaitkan dengan isu yang utama. Okey, itu yang you kena tahulah. Okey, saya bagi lagi contoh. Okey, saya bagi lagi contoh. Kalau lepas ni tak boleh buat juga, tak tahulah. Contohnya dasar teknologi hijau. So macam mana kita nak aplikasikan dasar teknologi hijau dalam pembinaan? So contohnya, ya Allah Tuhan, sorry. Contohnya dalam pembinaan, okey, dalam pembinaan kita nak jalankan green punya pembinaan yang green. Okey, arkitek. Personel ni kat sini adalah arkitek. Kenapa kita kena pasti personel ni? Macam saya cakap tadi, sebab personel ni lah yang akan menggunakan awak punya produk. Bukan kita, bukan awak yang nak guna. Awak student poli je pun, bukan awak nak guna. Jadi you kena pasti personel ni pada peringkat awal. Jadi bila you dah siap you punya produk tersebut, you bolehlah bagi pada dia untuk diuji. Okay? Kemudian plan bangunan ni dalam bentuk hard copy. So kita tak nak lah bawa plan bangunan dalam hard copy ni lagi. Tak real lah kan. Kita nak bawa dalam kita punya handset je. Plan bangunan nak tunjuk dekat klien, nak tunjuk dekat engineer. So kita perkenalkan satu lagi teknologi, iaitu augmented reality punya teknologi, di mana kita buat storage plan dalam augmented reality. Dari bentuk 2D boleh tukar dalam bentuk 3D. So kat sini you akan dapat satu tajuk, iaitu plan storage using augmented reality. Ya, macam tu. Faham?
Faham. Siapa yang faham? Student ke lecturer? Faham, Buan. Faham. Okey, Amirul faham, Buan. Amirul. Oh, Amirul. Ya, Puan. Dah berhenti dah menaiknya. No, Hisham faham, Hisham? Faham. Siti No, Siti No. Puan, saya dah cuba tengok, Puan. Saya dengar suara lelaki je. Suara perempuan saya tak dengar lah. Kenapa ya student perempuan ni very slow ni? Puan, dia tu, Puan. Puan. Puan ada. Tak bersuara. Puan, saya dengar student lelaki je. Doktor ada respon daripada pelajar ni data itu. Okey, ada. Mana? Aida Izzati. Aida Izzati. You type dekat mana? Saya tak ada ruangan chat. Sebab saya yes. Tekan update pun. Update. Update pelet. Okay, sorry. Yang mana ni? Oh, Syami ni ke? Syami ni ke? Okay, bidang water. Dia kata personelnya adalah owner rumah, isu tekanan air yang rendah di kawasan perumahan, solusi menghasilkan satu produk iaitu pam air yang menggunakan tenaga solar. Atau air pun sudah dapat turn on melalui apps. Yang pandai. Siapa Syami ni? Tengok muka dia sikit. Oh, pandai. Tepuk tangan sikit. Ya Allah, siapa ni? Anak siapa ni? Syami ni? Tak. Kalau dekat-dekat ni saya bolehlah bagi coklat ke apa, tapi jauh tak bolehlah nak bagi kan. Okey, kita tengok Aida Izzati, bidang geoteknik tanah runtuh. Lambat kena pasti kalau ada tanah runtuh. Okey, install device untuk monitor slope movement such as alarm will trigger on the apps and respond team can move to the okay, the personnel will be the jurutera. Okey, very good Aida, very good. So you dah nampak dah benda tu. Okey. So jadi bila you memenuhi benda-benda ni, barulah you faham apa yang you nak buat, dan daripada situ you akan dapat tajuk-tajuk kajian dan you kaitkan apakah dia teknologi yang boleh digunapakai. Okay. Kita tengok lagi, ada lagi tak? Tak ada, baru dua orang aja. Okay, boleh. Alhamdulillah. Dah nampak dah tu. Nampak cahaya sikit lah. Okey, selain daripada tu boleh juga buat bentuk macam ni. Dan selain daripada tu, you boleh buat bentuk macam ni. Iaitu flow. Ikut flow. Contohnya isu. Okay. Isu tentang green technology, tentang global warming, tentang construction cost. Kemudian apa dia masalah dia? Kurang penggunaan teknologi di tapak bina, silap pasang IBS melibatkan kos IBS lagi. Nak buat macam mana lecturer IBS? Terpaksalah guna IBS. Kalau lecturernya lecturer lain, dia akan gunalah contoh yang lain. So siapa personel dia? Sekali lagi saya tegaskan, personelnya siapa? Engineer, IBS installer. Kemudian dia carilah rujukan yang berkaitan tentang isu, cari rujukan yang berkaitan dengan masalah, cari rujukan tentang personel tadi. Okey, kemudian daripada rujukan tu you carilah apa dia masalah dia, apa yang dimasukkan dengan IBS, apa dia statistik yang terkini tentang masalah penggunaan teknologi, kemudian kajian lepas tentang inovasi untuk menyelesaikan masalah yang sama. Kemudian you cari apa dia gap dia, itu banding, dan cari apa yang masih belum dibuat dan perlu dinaik taraf. Contohnya tiada lagi aplikasi untuk simulasi pemasangan IBS untuk jurutera. Bila you banding kajian-kajian yang lepas, oh tak ada lagi orang buat simulasi installation IBS ni. Jadi kita bolehlah buat untuk membantu jurutera tadi, menyelesaikan masalah jurutera tadi. Faham ya? Itu sebab kita kena kenal pasti personel tadi. Kita tahu bahawa masalah itu adalah masalah dia. Okey? Jangan masalah awak. Masalah awak ialah nak cari tajuk. Itu lain dekat kaedah kajiannya pula. Okey? Dialah masalah kepada personel-personel yang ada dalam bidang kejuruteraan awam. Jadi untuk memenuhi gap tersebut, maka akan lahirlah penyataan masalah, iaitu justru tujuan kajian adalah untuk mengaplikasikan untuk membangunkan satu aplikasi simulasi pemasangan IBS menggunakan Unity. Unity ni adalah satu open source augmented reality yang boleh digunapakai secara web-based. Okay, secara web-based. Maknanya you boleh daftar je kat situ, register dan you boleh terus gunakan. Okay, nanti saya akan tunjuklah.
Kemudian daripada penyataan masalah ini, kita akan membentuk objektif. Okey, objektif ini datang daripada penyataan masalah, iaitu mereka bentuk ataupun design, to develop and to test. Jadi biasanya kita bila kita buat product development ni, kajian secara product development ini, kita akan ada tiga objektif lah. Satu ialah to design, yang kedua to develop, dan yang ketiga to test the product. Okay, test ni tengoklah, test dari segi efficiency dia ke, functionality dia ke, usability dia ke, itu you kena define lah. Okay, so daripada situ you akan dapat satu tajuk, itu simulasi pemasangan IBS menggunakan perisian Unity ataupun CIBS. You bagi nama kepada produk tersebut. Jadi you, kalau you tengok balik ya, daripada tajuk ini pergi kepada objektif, pergi kepada dia punya penyataan masalah, pergi kepada gap dan juga masalah dan sebagainya, dia selaras. Dia tidak lari daripada topik kajian. Okey, di mana topik awak nak buat simulasi, masalah awak pun adalah masalah tidak ada lagi simulasi. Penyataan masalah awak pun nak membangunkan simulasi, dan objektif awak pun adalah untuk membangun dan mereka bentuk dan menguji perisian simulasi tersebut. Jadi dia tak lari, dia nak kata apa? Dia selaras. Dia tally lah, tally daripada mula cerita sampai tajuk, daripada tajuk sampai punya metodologi tu, dia akan jadi sama saja, tak keluar daripada track dia. Jadi ikut highway yang sama. Okey? Ni kalau tadi, jadi saya ada tunjuk berapa kaedah kan. You boleh gunakan kaedah ni, iaitu kaedah kotak-kotak-kotak ni, iaitu kotak bidang. Kemudian masalah, personal, isu dan solusi. Kemudian you boleh gunakan bulat-bulat ni pun boleh juga, pergi kepada dasar, apa dia dalam dasar tu, siapa personal dia, apa masalah, apa teknologi nak diperkenalkan, apa cadangan, dan dari situ you akan dapat tajuk. Ataupun you boleh guna kaedah yang inilah. Okey, daripada isu, masalah, personal, cari rujukan, dapatkan gaps, dapatkan dia punya penyataan masalah, apa dia objektif, dan daripada situ you akan dapat tajuk kajian yang berkaitan dengan AR 4.0. Boleh setakat ni, anak-anak? Oh, boleh. Anak-anak. Okey, contohlah. Contoh AR 4.0 punya tajuk. Tak ada pun kat sini perangkap longkang, tak ada kat sini. Boleh nak perangkap longkang, tak ada masalah. Tapi menggunakan apa, aplikasi apa. Dalam you punya benda tu, you kena mention. Macam ni kan? Precast panel installation simulation using augmented reality. Jadi tajuk tu barulah tajuk tu akan jadi satu wow factor. Masa saya cakap tadi, catchy, sound and sight. Okay. Cuba kita tengok contoh ni. Cuba scan. Yang Unity ni adalah dia terus pergi ke web-based Unity. Yang Blip AR ni dia akan pergi ke dia akan pergi kepada web-based Blip AR. Okey, yang takut sangat menggunakan teknologi tu, cuba guna yang ni. Dah scan ke belum? Dah scan ke? Dah, belum. Okey, contohnya Blip AR ni. Cuba yang Blip AR ni. Okey, bila you scan, dia akan keluar kat sini. Okey. Okey, dia akan keluar macam ni. So you click. Ni dia. Jadi you just sign up aja. Lepas you dah sign up, dia percuma saja, you akan log in. Bila log in, dia ada tutorial dia ada dekat situ. Lepas tu you boleh belajar dekat YouTube macam mana nak guna. Ini adalah contoh dia lah. Okey, contoh-contoh penggunaan augmented reality. Okey, you boleh nampak benda tu, gunakan you punya phone saja. Harga ke, nak tunjukkan plan rumah ke, nak tunjukkan apa, semua boleh. Okey? Jadi dia ada dua keadaan kat situ. You kena tetapkan apa markers dia, apa marker dia. You kena tetapkan marker dia, kemudian you kena tetapkan apa dia punya overlay dia. Yang keluar tu overlay. Okey? Barulah kita boleh buat. Benda ni senang kalau you explore benda ni. Pada saya kan, pelajar adalah orang yang paling senang nak explore sebab you otak you muda lagi. Otak muda lagi. Benda ni macam main game je. Macam main game je nak buat dia, dan dia very user friendly.
Jadi you tak payah buat benda ni from the scratch dah. You apply sahaja. Orang dah buat dah benda ni, you apply je. Kalau nak buat daripada scratch, from the scratch, itu adalah kerja-kerja bidang teknologi, bidang IT. You tak, you bidang civil engineering. You apply apa yang orang dah buat sahaja. Okay, contohnya Unity ya. Ini yang Blip AR, kita tengok yang Unity pula. You boleh scan QR code tu, you boleh dapat ya. Okay, ni Unity. Oh, sorry, salah ni. Ambil bawah ni. Ya, Robby. Salah tekan je. Ah, ni. So, kat sini you boleh sign up. Okay, sign up kat sini. Kemudian you boleh gunalah. Okay, dia sama juga. Ah, ni. This one sign in dulu. Create you punya Unity punya ID. Dan you boleh gunakan. Dan Unity punya ID ni pelajar saya memang dah gunalah. Okay, student saya memang dah guna sebelum ni. Kalau you tengok kat sini, ni adalah projek yang menggunakan Unity. Tak nampak. Ha? Tak nampak? Ni boleh nampak tak? Boleh, nampak. Ah, okay. Ni contoh contoh. Ni student buat menggunakan Unity. Tunggu sekejap. Dia menggunakan Unity dengan Euphoria lah. Sekarang dulu dia asing-asing Euphoria dengan Unity ni. Tapi sekarang ni dia dah combine. Euphoria tu dia ada dalam Unity. Jadi you buat plan tu secara berasingan lah. Macam ni dia buat 2D plan. Plan ni dia guna Google SketchUp. Kalau you pandai Revit, you boleh guna Revit lah. Tapi kalau yang mudahnya menggunakan Google SketchUp. So bila dia scan, dia akan keluar dalam bentuk 3D plan tadi. So kalau you nak tunjuk kat klien, nak bawa pergi mana-mana, senang, tak payahlah nak bawa plan-plan besar-besar. Okay. Cuma satu benda yang kecil saja, you scan dan keluar dan boleh tunjuklah. Cuma kat sini dia tak tunjuk perabot. Dia boleh you boleh lukis kat dalam tu, lukis kat luar. Perabot dalam tu dan ada sistem yang dia boleh bergerak dalam Blip AR tu, you boleh bergerakkan benda tu. Ada aero boleh gerak, macam-macam lagi you boleh buat dengan AR ni. Boleh tunjukkan. Okay. Itu contoh itu yang single story ni, yang double story. So dia orang lukis dulu guna Google SketchUp plan ni. So bila dah dapat markers dia, ni marker dia, bawah tu dia, kita panggil sebagai marker. Kat atas tu kita namakan dia sebagai overlay. So bila dia scan keluarlah overlay dia. Jadi overlay ni you boleh buat macam-macam lah, bergantung kepada apa yang you nak buat. Kalau you nak buat simulation, buatlah simulation dia punya overlay tu. You kena lukis lah. Gunakanlah teknologi-teknologi yang ada. Guna Revit ke, AutoCAD ke. AutoCAD tak boleh buat 3D, boleh lah tapi lambat. Mungkin boleh guna Revit, guna Google SketchUp. So sekarang ni ada macam-macam ni. Kalau you nak belajar, saya tengok untuk belajar Revit tu RM50 je. Sebab modal untuk buat produk dah tak ada. Kosong ni, student saya buat ni, kosong ni, zero cost. Jadi kalau setakat you spend RM50, kongsilah ramai-ramai tiga orang. Baru berapa RM20 seorang untuk attend satu course. Sekarang ni macam-macam course online yang you boleh attend. Macam saya pun, saya hantar student saya pergi belajar untuk augmented reality. Bagi dia pandai. Sebab benda baru. So you kena belajar lah. Tapi you boleh explore je. Belajar kat YouTube. Banyak lambat-lambat ada video tentang penggunaan Blip AR dan penggunaan Unity ni. Okay, boleh nampak tak benda ni? Boleh faham tak? Apa yang saya maksudkan dengan augmented reality ni? Boleh, Wan. Seorang je lah jawab. Yang sama boleh, je. Boleh. Tu contoh dia boleh, lah. Boleh, Puan, boleh. Okey, nasib ada perempuan. Saya kalau orang perempuan jawab, boleh. Saya lega sikit. Sebab saya nak orang perempuan lebih pandai daripada siap tak baik pula cakap macam tu kan. Kenapa cakap tu, Puan? Saja je saya nak provo awak. Kalau saya tak provo, awak duduk senyap je. Kan? Okay, contoh satu lagi. Okay, you boleh gunakan MIT Inventor. MIT Inventor ni pun open source. So, ini ada student saya gunakan IoT flight detector system using application ataupun dia buat flood deck lah untuk mengesan aras air banjir. Okay, kita tengok report dia dulu sebelum kita pergi kepada app inventor ni. Kita tengok contoh report dia. Okay, ni contoh ni. Kalau you nak, contoh-contoh ni saya boleh bagi. Tak ada masalah.
Saya bagi dekat pelajar Politeknik Koma je, dekat poli lain saya tak bagi. Okey, ni contoh dia. Kita pergi dapatan dia lah. Nampak ni dia buat ni. Macam mana dia bangunkan benda tu guna Arduino dan sebagainya. Ni pelajar dia belajar dengan YouTube dengan dia juga dia belajar dengan student JMSK untuk buat benda ni. Dengan student elektrik. Jadi macam tu lah buat kajian. Kan saya kata tadi, apa yang membezakan di antara orang yang tahu, tak tahu, dia belajar. Okey, pergi belajar. Research ni bukan kita duduk saja goyang kaki benda tu datang. Tidak. Bukan macam tu kaedah dia. Okey, ni metodologi dia. Ni dia buat benda ni lah. Guna MIT tadi. Ini Arduino. Ini dia pasang peralatan. Ini ada kos lah sebab dia ada produk. Dia bukan fully apps. Ni masukkan dalam MIT punya tadi. Ni dia tunjuklah step tu satu per satu macam mana dia nak hasilkan. So insyaAllah dia punya paper, dia punya apa, dia punya projek ni saya akan convert kepada paper dan saya akan publishkan lah. Jadi kalau you buat projek yang bagus, bolehlah publishkan. So tambahlah dalam you punya CV nak minta kerja nanti. Okay, itu contoh dia. Boleh ya? Nampak ya? Tak boleh tunjuk lama-lama. Kejap je. Okay, kita pergi dekat MIT Inventor ni. Sama juga, dia open source saja. Okay. Dia open source, jangan takut. Masalahnya pelajar ni takut sangat. Ni MIT Inventor ni, kita ada seorang pensyarah yang juga pandai dalam MIT Inventor. Siapa nak tahu pensyarah tu boleh datang jumpa saya untuk, kalau you nak belajar lah, kita boleh buat khusus khas untuk penggunaan MIT Apps Inventor ni. Jadi kena daftar dululah. Okay, kena create ni, you kena daftar dulu kat sini. Lepas tu you boleh gunalah. Dia very friendly. Macam saya cakap tadi, you bukan you bangunkan benda tu, benda tu dah ada. You je apply sahaja. Tahap diploma ni dia kebanyakannya C3, application sahaja. Okay, you apply benda yang sedia ada. So MIT Inventor ni memang ada seorang pensyarah kita yang pandai guna. Kalau yang AR tu sikit-sikit saya boleh lah, tapi kalau banyak-banyak tu saya tak berapa pandai, tapi boleh lah juga. Tapi MIT ni kita memang ada pensyarah yang pandai. Kalau nak boleh datang jumpa saya lah. Kita boleh boleh buat satu course khas untuk MIT Inventor untuk you punya project. Okay, boleh tak setakat ni pelajar? Boleh. Eh, you dapat tak apa yang saya nak sampaikan ni? Takut you tak nampak, you rasa dapat. Macam Nampak. Nampak dengan dapat dua perkara yang berbeza. Nampak dapat. Memang nampak sebab you ada mata. Dapat. Dapat dengan nampak. Okay. Okay. Selain daripada tu, you boleh cari rujukan lah. Okay, ni antara contoh-contoh tempat yang you boleh cari. Ini sungguhnya dalam Google Scholar. Okay, you boleh pergi je. You just type je kat Google Scholar ni. Apa benda yang you nak, you type kat sini. Google Scholar. Google ni dia macam-macam kegunaan. It's very friendly. Okay, contohnya you nak maklumat tentang apa, you masuk kat Google Scholar, you type lah you nak tentang construction technology contohnya. Okay, dia keluar macam-macam artikel ada kat sini. Jadi bila pelajar kata tak ada rujukan tu, saya macam tak berapa nak percaya lah. Sebab saya tahu dia punya trick dia macam mana nak cari. So dapatkan rujukan kat sini tentang construction. So kalau sana pula. Sekejap ya. Kita rehat sekejap.
Okey, alhamdulillah kita jumpa balik. Okey, kat mana saya tadi? Dekat Google Scholar kan? Jadi, you boleh dapatkan banyak info daripada Google Scholar, kajian-kajian yang lepas. You type di the correct word. Jadi, bila you dah ada isu, you dah ada masalah, you dah ada personal dan you dah ada, you dah tahu dia punya cadangan teknologi. Jadi gunakan keyword-keyword tu untuk cari dekat kawasan ni lah, dalam Google Scholar ni, supaya you boleh dapat rujukan yang terkini. Okay. Daripada tu you boleh pergi kepada web browser daripada universiti tempatan yang kita ada. Okay, melalui dia orang punya e-print. Okay, you just type je e-print kat situ. Katakan e-print daripada UTM. Okay, sorry. E-print daripada UTM, UTHM, UKM, every university, even university dekat luar negara pun ada. So daripada sini you boleh browse by subject. So pergi kepada bahagian T, kod T untuk teknologi. Okay, kod T untuk teknologi. Pergilah dekat engineering, civil engineering contohnya. So pergi kat sini ada banyak artikel-artikel yang you boleh tengoklah. Tengok kat sini. Berlambak-lambak tu. Tengoklah mana tajuk yang sesuai dengan awak dan carilah yang full text. Okay. So selain daripada itu, you boleh juga tengok kepada ni link-link yang saya bagi ni. Boleh snap ya. Boleh snap gambar. Lepas ni you boleh dapatkanlah maklumat-maklumat daripada sini. Contohnya daripada jurnal teknologi. Pergi dekat jurnal teknologi. Tarik kat sini jurnal teknologi. Okay. So ada ni, pergi klik kat situ. So you dapat, you pergi dekat Achieve ni. Achieve ni adalah tempat storage ni lah. Contohnya pada March 2021. So kat sini ada macam-macam artikel. So kat sini bolehlah you gunakan, download lah. Pergi kat PDF ni, you akan download lah. Katakan you nak dah tentang analisis solar power plant ni. So download kat situ. So you akan dapat artikel. Ni adalah bentuk artikel dia lah. Okay. Ini kalau nak nak cerita macam mana nak baca artikel ni apa semua, ni kena khusus lain lah. Saya tunjuk saja dulu. Ni kat abstract ni ada apa, macam mana nak bentuk abstract, macam mana nak cari data kat sini. Itu kena ada satu khusus yang lain lagi lah. Okay. So selain daripada tu, bila you dah dapat semua artikel-artikel tadi, letaklah dalam you punya folder literature tadi. Kan mula-mula saya kata you kena ada folder, satu folder untuk literature. Ingat tak tadi pelajar? Ingat lagi tak pada awal-awal tadi saya cakap? Jadi you kena ada lah folder literature tu. Okay, jadi simpan semua maklumat-maklumat awak dalam folder literature tadi. Okay, so selain pada tu, you boleh tengok dalam Google Pattern, ASP.NET, MyIPO ataupun MyIPO tentang harta-harta intelek yang ada dekat luar sana lah, supaya you punya produk tersebut tak adalah kesamaan dengan apa yang ada dekat luar sana. Ni boleh check lah, ni sumber-sumber yang sahih yang awak boleh cari dan rujuk. Okay, so bila you dah dapat semua literature-literature tersebut, awak isi jadual ni. Jadi senanglah untuk awak buat kerja-kerja penulisan tadi. Contohnya untuk isu tadi, kan kita dah buat tadi, kita dah buat diagram-diagram yang saya tunjuk tadi, isu, masalah, apa dia produk yang lepas. Okay, jadi carilah, kata untuk isu ada 4 rujukan, untuk masalah ada 4 rujukan, untuk produk ada 5 rujukan. Jadi kat sini pun you dah dapat 8 dah dapat 13 rujukan dah. Ini masukkan author dia, masukkan title artikel tersebut, masukkan tahun dia, masukkan apa dia aim kajian tersebut ataupun tujuan, objektif kajian tersebut. Itu apa masalah dia, apa method yang digunakan, apa dia punya advantage dengan disadvantage dia, sehingga you dapat lebih kurang macam ni lah. Okay. You dapat lebih kurang macam ni, sebab benda ni jadual nanti bila you nak menulis, dia akan berguna lah. Bila you nak buat rujukan dan you nak mengukuhkan hujah awak, so you adalah sumber. Contoh ni untuk produk, dia ni ada bangunkan. Tapi apa dia?
dia punya disadvantage-nya tak dapat kesan lokasi. Dia punya disadvantage-nya untuk kajian ahli ni, dia cannot calculate the quantity. Jadi yang awak punya produk, awak boleh kesan lokasi, boleh calculate quantity. Jadi lain daripada produk yang lepas. Tetapi you kena ada dulu rujukan yang lepas supaya awak tak repeat benda yang sama apa yang orang lain dah buat. Kemudian tentang masalah. Kalau masalah ni saya suka student cari statistik. Okey, kalau statistik tersebut tentang kajian sisa binaan, dapatkan statistik berapa banyak, berapa kilogram, berapa tan sisa binaan yang dibuang secara illegal. Banyak sangat statistik tersebut untuk mengukuhkan awak punya hujah tadi. Okey, itu contohlah. Tapi kalau nak lebih detail ni, ni kena satu kursus lain pula lah. Okey, boleh tak setakat ni pelajar? Boleh, okay, boleh. Kita pergi dekat awak punya Padlet tadi. Ada tak lagi? Ada tak lagi? Okey, ini orang yang sama je. Tak ada orang lain ke? Ni dah banyak dah bidang traffic dan highway. Pengguna jalan raya, masalah jalan raya berlubang dan rosak menyebabkan risiko kerosakan kenderaan dan suka untuk melaporkan kerosakan. Solusi menggunakan aplikasi perkongsian maklumat. Okey, kerosakan jalan raya supaya dapat direspon dengan cepat dan proses membaikkan jalan dapat dilakukan dengan secepat mungkin. Okey, jangan cantik lah tu. Tapi saya tak tahu siapa yang punya ni. Tak ada nama lah. Bidang traffic dan highway ni tak ada nama. Okey, you dah ada benda ni. Jadi you cari rujukan tentang masalah ni. Cari rujukan, 5 rujukan tentang isu. Cari 5 rujukan tentang apa yang orang dah buat untuk menyelesaikan masalah ni, solusi. Supaya kita tak sama dengan apa yang orang lain dah buat. Okey. Kemudian kalau kita tengok kat sini lagi, meja inovatif pertukangan. Masalah kebanyakan meja atau perabot menggunakan ruang yang banyak. Objektif untuk apa kaitannya dengan teknologi ya, meja inovatif ni? Apa kaitannya dengan AI 4.0? Kita tengah membicarakan tentang AI 4.0. Tahulah kok meja awak tu ada satu chip kat situ yang boleh kesan data collaborating ke apa ke? Kalau setakat meja inovatif ni saya rasa dah terlampau banyak yang ada di pasaran. Okey, meja berlipat tak berlipat semua ada. Okey. So saya tak berapa berkenan lah tajuk meja inovatif ni. Saya terus terang je. Saya terus terang je cakap. Saya tak berapa berkenan. Kita tak nak selindung-selindung sebab tak ada hati yang perlu dijaga sebab kita nak belajar. Nasib dia tak berubah nama kat sini. Malu kot ramaknya ya. Tak adalah, berang belajar tak perlu malu. Don't worry. Ni tanah runtuh, device untuk monitor. Okey, device untuk monitor ni you kena carilah apa jenis device dia. Apa jenis aplikasi yang kita gunakan. Is it AI ke, dalam bentuk AI ke, dalam bentuk VR ke, dalam bentuk VR ke, dalam bentuk apa-apa benda lah. Collaborative ke. So you kena search lah ni, kena cari, kena tanya dengan orang. Okey, boleh? Itu je. Tak banyak pun. Oh ni yang perangkap sampah tadi, masalah sampah terkumpul di dalam longkang, longkang menjadi tersumbat, okey memena perangkap sampah longkang di rumah, aplikasi untuk menghubung alat tali alat dan telefon bimbit untuk memberitahu notifikasi atau penggerak bila sampah dalam perangkap tersumbat atau penuh. Perlu ke? Perlu ke aplikasi untuk tu? Boleh lah, boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Tapi apa bentuk aplikasi tersebut? Itu kena tahulah. Okey, kena dinyatakanlah. Lepas tu kena dapatkan rujukan ya. Kena dapatkan rujukan setiap isu yang awak ketengahkan tu mesti ada rujukannya. Okey. Ni jalan berlubang dah ada. Ni saya dah baca dah tadi. Ni geoteknik. Tadi pun saya dah baca. Ni pun dah ada. Baru dia 3 orang je yang berani. Yang lain mana? Kenapa takut? Jangan takut. Jangan takut, jangan takut. Okey. Tak apa. Saya sambung sikit je lagi sebelum saya habiskan saya punya webinar ni, iaitu tentang design thinking. Design thinking ni sebenarnya dia adalah tool saja. Dia adalah satu alat
untuk mereka inovasi, untuk membuat inovasi. Okey, sebenarnya apa langkah step-step yang saya dah bagi tahu tadi tu, dia dah merangkumi design thinking dah. Sebab kita guna jumpa dengan personel, okey, kita dah mencari masalah dia apa, kita dah tackle. Cuma design thinking ni dia menghalakan awak, dia apa orang kata, dia memformalkan kaedah awak mendapatkan data. Okey. So di antara benda yang ada dalam design thinking, kita ada emphasize, define, ideate, prototype and test. Jadi apa yang dimasukkan dengan empathize, kita understand apa dia masalah user tadi. Okay, itu kita pergi jumpa dengan personel tadi. Dengar apa masalah dia. Kita duduk dalam kasut dia. Bukan duduk dalam kasut dia, maknanya kita faham apa dia masalah dia. Sebab at the end, kita nak selesaikan masalah dia, bukan kita nak selesaikan masalah kita. Macam perangkap sampah tadi, kita tanyalah owner rumah tersebut, apa yang dia nak? Dia nak ke apps tu? Gitu, okay. Kemudian kita define ni, kita dapatkan apa di penyataan masalah. Macam saya bagi graf tadi, visual tadi tu. Kita define apa dia punya penyataan masalah dia. Kemudian daripada penyataan masalah tersebut, barulah kita ideakan dia. Kita buat satu sesi brainstorming ramai-ramai dalam kumpulan ni. Kita dapatkan apa dia solusi yang paling terbaik lagi untuk menyelesaikan masalah tadi. Kemudian kita buatlah prototyping dia. Sambil kita buat prototype produk kita tu, kita masih lagi berhubung dengan personel. Okey, kita jumpa dengan dia, kata okey tak ni kalau kita buat macam ni, okey ke? Dia kata tak okey lagi lah. So, you kena baiki sampailah user tu puas hati, dan kemudian kita test lah di lapangan kepada beberapa orang personel yang lain. Okey, apa yang saya nak bangkitkan kat sini ialah dalam proses empathize, you boleh gunakan online ya. You boleh gunakan online form secara web-based, menggunakan type form, menggunakan Zoom, menggunakan Realtek ataupun menggunakan Google Form dan sebagainya. Selain itu, dalam proses define, you boleh gunakan Smartfly ataupun UserForge ataupun MakeMyPersona. Ini adalah semua web-based punya tools yang awak boleh gunakan dalam proses awak define awak punya masalah. Okey, dalam proses ideate, dalam proses you nak mencambahkan apakah dia, you punya storyboard, storyboard biasanya bila kita nak buat produk yang berasaskan nak membangunkan sesuatu produk yang berasaskan AI 4.0 ni, kita ada proses storyboard. Jadi storyboard tu kita boleh gunakan menggunakan session lab, kita boleh gunakan stormboard, kita gunakan idea flip. Saya letak dekat sini, you search nanti benda ni ya, okey. So prototype pun kita boleh menggunakan boards, kita boleh menggunakan mockingbird, kita boleh menggunakan POP. Ini semua online session yang kita boleh guna, yang ada di secara web based, yang boleh digunakan untuk proses-proses menghasilkan produk. Okey, kemudian kita test kita boleh gunakan Hotjar, Pingpong, kita boleh gunakan Monkey Survey ataupun kita boleh menggunakan Survey Monkey, kita boleh gunakan Google Form sekali lagi ataupun kita pergi terus direct kepada personel tersebut. Okey? Clear? Okey, ni empathize, saya ulang sekali lagi, dia adalah proses untuk faham masalah yang awak nak selesaikan tu. Okay, jadi you kena observe, you kena engage, you kena empathizing kepada personel yang terlibat untuk faham apa masalah dia. Kalau masalah itu datang daripada jurutera, you kena pergilah jumpa dengan jurutera tu, tanya dia. Okay, kena faham dia, apa yang dia nak, apa yang masalah dia yang sebenar dan sebagainya. Okay. Then you boleh buat satu konsep, itu steam analysis. Steam analysis ni saya biasa sangat buat dengan student saya untuk kenal pasti masalah dalam bidang. Jadi masalah ni kita boleh pecahkan kepada 5 bahagian, iaitu social, technological, economical, environmental dan political. Jadi daripada masalah-masalah yang kita senaraikan banyak-banyak tu, kita tengok apa dia current trend dia. Okey, kemudian kita tengok apa impact dia kepada kita, kepada komuniti dan kepada personel ataupun kepada user. Contohnya macam inilah, senaraikan semua masalah. Sebab kadang-kadang kita tak tahu apa masalah yang ada kat luar sana. So apa dia masalah dalam bidang kejuruteraan awam? Dalam bidang kejuruteraan awam, kita ada masalah sosial, kita ada masalah teknologi, kita ada masalah
ekonomi, kita ada masalah environment, kita ada masalah political. Contohnya dalam bidang kejuruteraan awam, masalah environment kita apa? Pencemaran, pembuangan sisa toksik, bencana alam, waste management, greenhouse effect, penipisan ozone layers. Ini semua adalah masalah kejuruteraan awam yang disebabkan oleh kejuruteraan awam terhadap environment. Contohnya kat sini dalam segi teknologi, kekurangan penggunaan teknologi yang tinggi, low quality in teknologi, kerosakan teknologi dan sebagainya, green teknologi yang tak digunakan, tidak mengaplikasikan AI 4.0 seperti augmented reality dan juga artificial intelligence. So benda-benda macam ni lah. Okay, kita tak menggunakan autonomous robot, simulation, lack of technology knowledge, cyber hacker, cyber security, cloud computer, internet of thing tidak digunapakai dalam kita punya dalam kita punya construction industry ataupun civil engineering. Jadi daripada masalah-masalah ini kita boleh cari rujukan, kita boleh kenal pasti siapa dia punya personel dia, dan daripada personel tersebut kita akan daripada pesan yang tersebut, kita akan tengoklah apa isu dia, apa solusi yang kita boleh bantu personel tadi. Okey, dia kita kena pastilah define lah. Kita define. Biasanya kita akan pilih masalah tersebut, tiga masalah, daripada situ kita akan observe dan kita akan define apa sebenarnya isu ni, apa sebenar masalah ni. Ini isu lah. This one is issue. Dan apa sebenar masalah yang dihadapi oleh personel tersebut. Daripada masalah daripada untuk kita define, kita kena fulfill benda ni lah, thing ni. Tu problem. Apa dia masalah dia? Contohnya macam ABS tadi kan. Masalah dia apa? Masalah dia lah tidak ada lagi aplikasi simulasi untuk pemasangan IBS. Jadi customer dia siapa? Untuk IBS installer lah. Okey, contohnya personelnya adalah kat IBS installer. Apa rasional dia? Dia pentinglah untuk mengurangkan risiko salah pasang di tapak banner. Apa dia prior effort dia? Kita tengok rujukan-rujukan yang lepas. Pernah tak orang buat lagi? Ada tak orang buat simulasi? Mungkin ada, tetapi dekat negara luar. Mungkin ada, tetapi untuk rumah untuk perumahan tak ada lagi. Dia buat untuk bangunan yang tinggi sahaja, contohnya lah. Jadi apa new value dia? New value dia, you nak buat simulasi IBS untuk perumahan. Sebab perumahan tak ada orang buat lagi, contohnya. Apa opportunity dia? Opportunity dia, benda tu boleh digunapakai oleh IBS installer. Okay, ada market lah kan. Ada market dia punya aplikasi yang lagi wakan saya katakan tu, akan ada market untuk kita punya construction 4.0. Lepas tu reference. Apa dia reference yang kita gunakan? Senaraikan reference-reference tersebut. Jadi dalam membuat inovasi, awak kena penuhkan semua benda-benda ni. Barulah you boleh mendapatkan satu inovasi yang terbaik. Okay. Kemudian you ideate lah. Bila you dah dapat ni, you dah dapat semua benda ni. Okay, masalah dah ada, customer dah ada, rational dah ada, new value dah ada. Okay, you ideate lah. Okay, macam mana kita nak buat storyboard kita? Sepakat, ada tiga orang dalam kumpulan ni kan. Okay, orang nombor satu kata, okay kita buat macam ni, makers ni macam ni. Kita guna AR lah, kita guna Blender lah, kita guna Unity lah. So kita mana, apa beza Unity dengan Blender? So kita brainstorming apa dia benda yang kita boleh buat. Okay, untuk kita ideate satu projek yang think outside the box. Gitu. So bila kita dah dapat idea tersebut, semua dah setuju, kita prototypekan dia. Kita buatlah. Dah buat ni, kita jumpa dengan user. Okay, kita share. Okay, kita share dengan dia. Okay ke tak okay, kita experimental phase lah. Maknanya try and error sampai dia memenuhi kehendak personel. Dan barulah kita test. Okay, kita test tadilah. Okay ke tak okay, dapatkan jawapan daripada personel. Dan biasanya kalau kita ikut proses ni, personel mesti akan puas hatilah dengan produk kita. Okay, contoh saya bagi kat sini. Ni contoh proses design thinking dalam inovasi, empathy and define. Senaraikan isu dalam bidang kejuruteraan awam, pilih satu isu, kena pasti masalah. Contoh bidang bahan binaan, masalah pengguna tiada capaian bahan binaan secara atas talian. Dia terpaksa pergi ke kilang melibatkan kos tambahan. Ini kepada kontraktor lah, personel dia contohnya. Kemudian kita ideate, brainstorming lah dalam kumpulan kita, apa yang pengguna nak, apa yang personel nak, bagaimana bentuk dia, sesuai atau tidak.
dah ada di pasaran atau belum, cadangkan rupa, cadangkan aplikasi, apa perisian yang sesuai, raka reka bentuk produk tersebut menggunakan QR ke atau menggunakan AR ke, menggunakan web based ke, kolaboratif ke, apa-apa teknologi lah yang kita nak gunakan, kemudian kita buat untuk the best idea. So bila kita dah dapat idea, kita prototype, tanya pengguna, baiki kalau ada kesalahan, kemudian barulah kita uji lari produk tersebut, baiki sehingga pengguna puas hati. Okey, boleh tak? Kelaju je saya cakap ni. saya rasa syok sendiri je sorang-sorang. Boleh. Boleh tak? Faham tak apa yang saya cakap? Pusyuk. Faham, puan. Okey, kalau you ikut betul-betul. Kalau you ikut betul-betul apa yang saya sampaikan ni, sangat mudah untuk you dapat tajuk, percayalah. Okey, yang lain tu Allah akan permudahkan. Kita usaha kan. Kita usaha. Tapi kalau tak usaha, saya pun tak boleh nak tolong. You punya supervisor pun tak boleh nak tolong. Tak ada siapa pun yang boleh tolong awak. Kan? Betul tak? Ya, betul. Yang ini saya tak faham ni, mencipta alat sempadan tanah, tak perlu ambil upah pengukur tanah, alat ditanam. You tak ikut saya punya flow tu. You kena tulis ikut flow yang saya bagi. Baru senang. Ni macam Ikhwan buat ni. Bagus Ikhwan ni. Okay. Macam ni lah. Kalau you ikut flow yang saya bagi, insyaAllah. Nanti you duduk dengan supervisor awak, you brainstorming lah. Buat benda yang saya dah tunjukkan. Okay. So insyaAllah you akan lebih faham. Okay. Dan you akan macam proses design thinking ni, boleh duduk sekali dengan supervisor untuk design lah. Okay. Boleh? Okay. Jadi saya cuba buat konklusi sikit. Daripada permulaan, persediaan pelajar tu kena perlu ada, kena tambah ilmu, okay, dalam bidang masalah. Okay, bukan cari masalah ya. Tengok masalah apa yang ada kat luar sana dalam bidang kesusahan, update ilmu tentang construction 4.0, apa dia teknologi IR 4.0, istilah-istilah, apa dia instrumen-instrumen tools yang ada kat luar sana yang boleh awak guna pakai. Okey, kemudian apa dasar-dasar yang berkaitan. Okey, lihat kepada personel dia. Kemudian boleh ikut ni ya. Boleh ikut daripada graf ni untuk dapatkan tajuk. Ini boleh dapat 4 tajuk kat sini. Kat sini ada 4 tajuk, sini ada 4 tajuk. Sini dah ada 8 tajuk dah. Siapa nak boleh ambil. Tak ada masalah. Okey, ini ada 2 tajuk. So sini dah ada 10 tajuk dah. Kalau awak malas nak fikirlah. Okey. Okey, dan bidang lain, boleh buat bidang lain. Jadi kalau katakan tak ada tajuk tu, saya macam tak berapa nak percaya. Kalau awak ikut formula saya ni, you tak ada tajuk tu, saya macam was-was lah. Okey, ataupun boleh ikut kaedah ini, ataupun boleh ikut kaedah yang ini. Okey, you akan dapat tajuk yang baik lah. Dan explore Unity, explore Blipbar, explore drone. Jangan takut dengan teknologi. Sebab teknologi ni dia memudahkan. Tidak ada teknologi yang dibuat menyusahkan. Kalau teknologi itu dibuat menyusahkan, maka teknologi tersebut orang takkan guna. Macam kita tengok My Sejahtera kan. Dulu mana ada My Sejahtera, sekarang ni kita boleh detect kan, kerajaan boleh detect kat mana kita pergi apa semua. Jadi senanglah contact tracing tu dilakukan. Itu saya kata teknologi tu dia mesti akan membantu sesuatu. Okey, boleh ya? Boleh student semua? Boleh, puan. Boleh. Okey, alhamdulillah. Okey, satu lagi saya nak perkenalkan saya punya page dekat FB. Saya tak tahulah you guna FB ke tidak. Kalau anak saya dia tak guna sebab dia kata orang tua je yang guna FB ni. Tapi daripada you ikut artis-artis kan, baik you ikut FB ilmiah macam ni. Cekah you ikut artis? You mesti ikut artis-artis je kan? Eish. Mira kan? Siapa lagi? Entahlah, saya pun tak perkenal lagi. Saya pun ada juga ikut, bukan saya tak ada. Saya pun ikut juga. Tapi bagi setara lah. Okay. So boleh tengok kat sini. Kalau you tengok kat sini, saya ada bagi macam-macam info jugalah dekat page ni. This one. Jadi kalau you ikut, saya ada terangkan macam pagi tadi. Ni saya ada buat ni. Itu untuk chapter. Macam mana nak tulis chapter.
chapter 1, chapter 2. So you bolehlah kat sini ikut, follow dan ni lah. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya saya, boleh PM saya kat dalam ni. Okay, tapi kalau tak nak, tak nak tengok je, tak nak follow pun tak apa, tak ada masalah. Sebab tujuan saya buat ni adalah untuk saya nak sampaikan ilmu sahaja, untuk saya berkongsi sahaja. Okay, saya nak berkongsi sahaja. So kat sini ada macam-macam lah maklumat-maklumat tambahan yang awak boleh ikut. Page ni dah hampir 3 tahun ni, so dah ada banyak sangat post yang awak boleh tengok supaya awak lebih faham. Macam ni khusus-khusus yang berkaitan dengan augmented reality pun kita ada taja pelajar untuk pergi. Jadi you bolehlah mohon melalui page ni. Faham tak pelajar? Faham. Tapi pengalaman saya, student dia tak minat benda-benda macam ni. Ilmu-ilmu macam ni dia tak minat, betul tak? Hei, tak. Mana dah? Separuh. Alah tu pun. Ya. Kami follow. Okay, kalau betul cuba follow sekarang. Cuba follow sekarang. Kalau sekejap. Betul. Wow, promosi. Dah puan. Cuba, doktor. Okay, dah. Izzat Hakimi, Razin Shah. Siapa tu? Boleh claim hadiah kat saya nanti, insyaAllah. Okey lah, saya rasa dah pukul 4 dah, saya pun dah penat, awak pun dah penat. Setakat itu saja perkongsian saya untuk kali ini. InsyaAllah kita sama-sama belajar lah. Saya pun masih belajar, awak pun masih belajar. Okey, jadi kena teruskan berjuang, jangan putus asa. Saya hanya boleh bagi tips-tips saja macam mana untuk dapatkan tajuk dan kaitkan dengan teknologi. Yang lainnya terpulang pada awak, sama ada awak nak explore ataupun tidak. So saya harap you dapatlah sesuatu hari ini. Dapat ke tidak? Dapat. Dapat. Dapat banyak. Kenapa perempuan tak ada suara? Dapat puan. Itu. 180 orang super cakap serentak. 1, 2, 3. Ya. Dapat. Alhamdulillah. Tapi kata you tak apply, sia-sialah. Dapat apply, ilmu kena apply. Okay, so insyaAllah saya minta maaf banyak-banyak kalau ada terkasar bahasa, ada tersilap. Sungguhnya yang baik itu daripada Allah Subhanahu Taala, dan kekurangan dan kelemahan itu datang daripada diri saya sendiri. Saya serahkan semula kepada moderator tu, Cik Nuriza. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih mengucapkanlah wakil wakil pembasa dan pembaca. Kita punya ada kepada doktor. Di atas pengisian yang saya rasa kalau nak ditulis memang tak mampu tulis lah. Terlampau banyak. Okay, nasib baik kita punya sistem ni disebabkan oleh teknologi juga, doktor. Okay? Kita ada MS Team dan automatik kita boleh record lah. Dan boleh dilihat semula lepas ni oleh pembelajar. Okey, saya tak nak ulas di sini. Saya kira pelajar dan penyedia yang ada ni telah dapat banyak ilmu pada petang ini. Dan saya yakin kalau kata dipanjangkan masa lagi, masih boleh maintain ni sebenarnya. Dan sebab sangat banyak kongsian. Dan kalau boleh di apa kita kata hurai dengan lebih detail tu, mungkin akan lebih membantu para pelajar lah. Walaupun bagaimanapun sebabkan kita kekangan masa, saya mewakili Pak Tuan Kuasa lagi sekali mengucapkan terima kasih yang tidak tinggal lah untuk kesempatan, okay, atas ilmu serta perkongsian yang telah diberikan. Terima kasih juga ucapkan kepada penyedia yang turut hadir lah pada petang ini. Okay. Dan setelah semestinya terima kasih kepada semua pelajar yang dia kata tidak berganjak daripada pukul 4 tadi kan. Sampai pukul 3 tadi. Sehingga kita sampai 2 jam dan okay, semoga ilmu yang telah diberikan oleh doktor tu sama-sama you praktikkan dan bersedia untuk berdepan bersama dengan apa dengan penyedia masing-masing. Okay, dan saya kira sekiranya pelajar ni ada masalah lagi mungkin boleh kot doktor untuk masih berhubung ke macam mana? Macam mana tu? Apa dia sekiranya pelajar? Jika dia orang ada masalah boleh ikut kontak doktor. Boleh. Kita boleh buat siri 1, siri 2, siri 3, siri 4. Tengoklah macam mana di tingkat jawatankuasa projek pun kami rasa macam tadi doktor kata ada sesengah yang perlu kita detail lagi. Kita tengok pada kelapangan dan persetujuan semua penyedia
mungkin boleh kita selit-selitkan lagi lah berapa siri ya, khusus untuk atau fokus kepada satu-satu tajuk. Okey, sebelum berundur, kita buka kamera semua. Boleh? Belajar ke kamera untuk kita. Boleh. Boleh. Nak tengok muka sikit. Kita apa, screenshot dulu. Penyelia semua okey ya? Okey, okey. Minta maaf banyak-banyak kalau ada kurang. Cukup, lebih pada cukup. Doktor boleh stop sharing dulu. Oh, okey, okay, sekejap. Sorry. Okey dah. Dia nampak Ah. Sorry. Cik Wan pun mungkin bergerak. Cik semua masuk tak? Mungkin Cik Wan boleh tengok. Boleh. Ni macam tak kita masuk semua ni. Kecil. Saya punya skrin pun kecil juga. Ya. Cuba tengok tu gede mode ke? Saya nampak 9 orang aja ni. Ramai. Nah, ni belum mungkin on the way ni buka kamera ni. Mungkin bertambah kursi. Okay, 186 campur dengan penjias. Tadi saya tengok paling tinggi attendance kita hari ni ialah 1.191 lah. Oh, ramai. Okay. Ramai. Wow. Okay. Handsome lah Cik Wan kita. Terima kasih. Cik Wan dah okey? Macam Hairudin Omar. Bukan. Cik Wan dah snap gambar okey lah? Sekejap, on the way. Ada yang muka dekat sikit dengan kamera semua. Sekejap. Ada betul tudung. Okey. Lelaki ramai ni. Perempuan mana? Itu saya kata perempuannya tak ada. Ada kat bawah tu, ada kat bawah. Banyak boy. Lambat nak pakai tudung. Okey. Sedia, 1, 2, mula. Check. Okey. Okey, terima kasih sekali lagi kepada semua. Jadi sekiranya tidak ada apa-apa, tapi saya terlupa tadi doktor tak buka pun pada Q&A. Tak apa ya? Pelajar okey ke? Tadi saya tak open pada Q&A. Tapi tak apalah sebab tak apa. Sebab kalau saya tengok masuk dalam page dia saja. Kalau ada soalan masuk. Boleh. Boleh masuk dalam page tadi ya. Sebab saya tengok doktor tanya setiap masa bila tanya ada soalan tak ada je kan. Jadi sebab anggapan tak ada lah. Okey, jadi kita sama-sama tangguhkan khusus ataupun webinar kita pada petang ini dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-As bagi yang Muslim dan yang non-Muslim dengan kepercayaan masing-masing lah. Sabar dia. Cuba asyak yang mereka kata. Sekarang, senang ni mencari sebuah. Okey, terima kasih semua. Okey, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat datang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nak ngorak Puan Rashidah. Sudah. Puan Rashidah awak nak ngorak saya yang tu ni tak ada pula ya. Amboi jasa tu. Saya agak muda. Jiwa muda nampak muda. Mak sendiri tu dia. Ayalah mak. Dia nak beletih ni. Sebab mak kena banyak beletih. Okeylah. Bye. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Puan.